mengadu-ngadukan guru-guru ketua panitia yang hadir pada petang ini, okay, untuk sama-sama mengikuti PLC kita berkaitan dengan pembelajaran terbeza. Jadi setinggi-tinggi kesyukuran dipanjatkan ke hadrat Ilahi kerana dengan limpah dan kurnianya dapat kita bersama-sama dalam sesi PLC introspeksi pembelajaran terbeza. Pembelajaran terbeza memenuhi keterbezaan murid. Okay, itulah tajuk PLC kita pada petang ini. Dan ini adalah merupakan program utama GLITTER, iaitu gerak langkah intervensi terancang di bawah sektor pembelajaran Pejabat Pendidikan Daerah Pontian. Saya, Suriana binti Masdar, adalah selaku juruacara pada petang ini. Kami mengalu-alukan kehadiran tuan-tuan serta hadirin sekalian ke sesi bimbingan ini. Untuk memberkati lagi majlis kita pada petang ini, marilah kita bersama-sama merapatkan tangan, mengkuduskan hati, memohon pada Ilahi agar program kita lebih diberkati dan diredai. Oleh itu, saya menjemput Al-Fadil Ustaz Zamri bin Muhammad Said untuk mengetuai bacaan doa. Dipersilakan Ustaz. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Al-Fatihah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا محول الأحوال يا كريم يا متعال بجودك وكرمك حول أحوالنا إلى أحسن أحوال. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Hanya padamu sahaja kami panjatkan kesyukuran atas segala rahmat dan berkatmu. Bersempena dengan majlis pada petang yang berbahagia ini, majlis introspeksi pembelajaran terbeza, pembelajaran terbeza memenuhi keterbezaan murid. Program GLITTER Sektor Pembelajaran Pejabat Pendidikan Daerah Pontian ini. Kami memohon inayah dan taufikmu. Kurniakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan kepada kami. Bukakanlah hati-hati kami, lapangkanlah dada kami, supaya kami dapat mengisi ilmu pengetahuan yang berguna untuk agama, bangsa dan negara. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kami warga pendidikan daerah Pontian, memohon dengan kudrat dan iradatmu agar engkau satukan hati-hati kami. Dikurniakan buah fikiran yang benar dalam usaha iktizam kami, untuk meningkatkan dan memertabatkan pendidikan bagi daerah Pontian yang kami cintai. Mencapai hasrat membangun potensi individu melalui pendidikan berkualiti dan meletakkan pencapaian daerah Pontian, Pontian Dynamic dalam kelompok 5 terbaik dalam negeri Johor Darul Fa'zim. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhumah wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'sumah. Allahumma la tufarruq jam'ana hadha illa bidhammi maghfur. Wasa'yin mashkur wa amalin salihim mutaqabbalin mabrur. Birahmatika ya azizu ya ghafur. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaika al-masir. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaika al-masir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin.
Semoga dengan bacaan doa sebentar tadi, majlis ini mendapat keberkatan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang berusaha Tuan Haji Zaidi bin Ahmad, Imbalan PPD Sektor Perancangan merangkap KPPD PPD Pontian. Yang berusaha Encik Nazarani bin Ali, Timbalan PPD Sektor Pembelajaran. Yang berusaha Encik Muzakir bin Siddiq. Yang dihormati tuan-tuan SI Partners, rakan-rakan pembimbing SISC Plus, pegawai-pegawai PPD Pontian, dan rakan-rakan guru, ketua-ketua panitia mata pelajaran sekolah-sekolah rendah yang terlibat, serta hadirin hadirat sekalian. Sebagaimana yang kita maklum, program PLC Introspeksi Pembelajaran Terbeza ini adalah satu bentuk sokongan eksklusif yang dirancang oleh sektor pembelajaran PPD Pontian untuk terus menjana kecemerlangan akademik daerah Pontian. Dan PLC ini sebenarnya merupakan satu pengenalan kepada modul yang telah disusun oleh SISC Plus Pontian. Saya tunjukkan di sini kalau rakan-rakan boleh nampak. Okey. Ini adalah modul yang disusun oleh SISC Pontian berkaitan dengan pembelajaran terbeza. Dan kalau rakan-rakan lihat, tajuknya pun sama dengan tajuk PLC kita pada petang ini. Okey. Insya-Allah salinan ataupun buku modul ini akan kita kirimkan ke sekolah-sekolah di daerah Pontian nanti. Okey, jadi nantikanlah hasil tangan atau buah tangan kami SISC Plus Pontian. Okey, baik. Pembelajaran terbeza bukanlah perkara baru dalam PDPC guru-guru. Malah guru-guru memang peka dan bijak dalam menilai dan mengaplikasikan unsur-unsur pembezaan selaras dengan kebolehupayaan dan keperluan seseorang murid. Menurut Vygotsky, murid memerlukan cabaran yang bersesuaian untuk belajar. Namun jika cabaran yang diberikan terlalu jauh dari pemahaman mereka, maka mereka tidak akan dapat membuat perkaitan dengan apa yang dipelajari. Jadi tuntasnya PLC ataupun Professional Learning Community kita pada petang ini adalah sesuatu yang kita anggap ilmu pengetahuan yang kita imbas semula. Guru-guru memang telah mahir, tapi kita imbas semula kerana kita juga ingin memberikan buah tangan modul pembelajaran terbeza pada guru-guru, dan modul ini berkaitan ataupun ada kaitannya dengan isi yang akan kita sampaikan pada petang ini. Jadi tanpa membuang masa, saya akan bentangkan isi kandungan PLC kita pada petang ini, tapi berikan saya sedikit masa untuk saya share slide ya. Baik, rakan-rakan dah nampak? Boleh berikan respon belum jika dah nampak? Belum, cikgu. Oh, belum. Okey, tunggu sekejap. Dah nampak? Belum rakan-rakan? Belum ada lagi. Belum. Presentation
presentation. Okey, sekarang kadang-kadang dah nampak? Yes. Dah. Okey. Baik. Jadi kita mesti mulakan ya. Baik. Okey, seperti yang saya sebutkan tadi, isi kandungan kita pada petang ini, okey, ada beberapa isi kandungan di situ. Untuk isi kandungan yang pertama, iaitu berkaitan dengan definisi, konsep, faktor, tujuan dan prinsip, akan disampaikan oleh Puan Fatmawati binti Hassan. Kemudian untuk isi kandungan kedua, iaitu elemen pelaksanaan pembelajaran terbeza dan faktor keperluan pembelajaran terbeza, isi kandungan ketiga akan disampaikan oleh Cik Nuziha binti Ahmad. Slide tak bergerak. Masih di muka, bila saya sebut ni tak ada nombor 1, 2, 3 ni eh, cikgu? Ya, tak gerak, tak gerak. Gerak. Aku cikgu yang sekejap eh, kita ambil masa sikit. Rasanya Puan Suraina kena share presentation lah. Dia kena klik kat window. Apa? Klik kat window. Lepas tu choose yang slides. PowerPoint slides, bukan PowerPoint tau. Satu lagi, PowerPoint slides. Klik di window. Share PowerPoint slides. You dah buka belum slides tu? Saya dah buka. Okay, ada tak PowerPoint slides? Bila saya share, bila saya buka presentation, saya rasa dia tak akan bergerak. Tak apa, kalau gitu klik kat buku tu. Gambar buku. Okay. Okay, macam ni. Okay, sekarang ni ada nombor 1, 2, 3, 4, 5. Ada tak? Ada. Okay, ada. Kalau yang ni ada gambar kopi, ada tak? Ada. Baik, okay. So kita sambung eh. Tadi saya sebutkan tadi, isi kandungan kedua dan ketiga akan disampaikan oleh Cik Nuziha binti Ahmad. Kemudian untuk isi keempat, iaitu pembezaan kumpulan, dan kelima, profil pembelajaran murid, akan disampaikan oleh Puan Salilawati Siddiq. Dan sebenarnya kita ada bonus ya untuk isi keenam yang akan disampaikan oleh Cik Nuziha, di mana kandungan bonus ini amat berhubung kait dengan pembelajaran terbeza dan juga SKPMG2 dan 4. Okey, jadi kita harap cikgu-cikgu terutamanya dapat terus bersama-sama kami hingga ke hujungnya untuk mengetahui apakah isi kandungan bonus yang ingin disampaikan oleh Cik Nuziha itu nanti. Okey? Baik. Jadi sekiranya semua telah bersedia, para pembentang pun telah bersedia rasanya, kita akan mulakan okay, sesi yang pertama berkaitan dengan definisi, konsep, faktor, tujuan dan prinsip yang akan disampaikan oleh Puan Fatmawati. Rose Fatmawati. Okey, dijemput Puan Fatma. Okey, boleh dengar suara saya? Boleh. Jelas. Okey, terima kasih. Terima kasih kepada moderator untuk petang ini, iaitu Cikgu Suriana binti Masda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang semua kepada semua rakan-rakan. Jadi saya tak perlu ulanglah untuk pendahuluannya. Jadi semua rakan-rakanlah sebab kita dah kesuntukan masa sebab dah 2.36 kan. Boleh rakan-rakan saya teruskan? Boleh. Boleh. Okey,
Untuk pengenalan kepada definisi, konsep, faktor, tujuan dan prinsip kepada pengajaran dan pembelajaran terbeza. Jadi perkongsian saya pada petang ini adalah berkaitan dengan tajuk yang pertama ya rakan-rakan. Jadi untuk tajuk yang pertama ni saya akan kongsikan secara surface sahaja sebab untuk secara deep dive ataupun secara lebih terperinci lagi akan diterangkan oleh kedua rakan saya iaitu rakan Cikgu Ziha binti Ahmad dan juga Cikgu Salilawati. Okey, rakan-rakan boleh tengok pada slide yang terpapar tu semua boleh tengok? Boleh nampak tak slide-nya? Kalau saya kat sini saya boleh tengok ada 4 cawan kopi. Tak kisahlah kopi tu pada pandangan rakan-rakan kopi Starbucks ke white coffee ke ataupun keluang kopi ke kan. Jadi daripada situ kita boleh tengok ada 4 cawan kopi yang berbeza. Jadi untuk panaskan orang kata panaskan line pada petang ini mungkin tadi ramai yang masuk awal. Kalau saya tengok daripada pukul 2 ada yang dah masuk. Mungkin dalam keadaan yang masih belum fresh. Jadi kita buat refresh dulu sebelum kita mulakan pengenalan pada petang ini. Jadi boleh tak rakan-rakan bagi saya feedback ataupun 2 atau 3 feedback apakah pandangan ataupun pandangan rakan-rakan berkaitan dengan gambar yang rakan-rakan lihat? Ada rakan-rakan yang ingin memberi pandangan? Tak apa rakan-rakan, petang ni kita secara santai saja. Untuk segmen saya, santai saja. Rakan-rakan boleh bagi seberapa idea ataupun apa cara sekalipun yang terlintas di fikiran masing-masing. Apa yang rakan-rakan boleh gambarkan melalui slide yang tertera. Ada tak rakan-rakan ingin bagi pandangan? Ada tak rakan-rakan? Rasa berbeza. Rasa berbeza. Okey. Cikgu saya tak dapat. Apa dia cikgu? Bentuk cawan yang berbeza dengan tu air dalam tu. Okey, bentuk cawan berbeza, air dalam tu berbeza, rasa yang berbeza tu adalah kita punya first impression kita bila kita melihat sesuatu gambar. Ada lagi tak yang nak bagi pendapat? Handle cawan berlainan. Okey, bagus cikgu. Terima kasih. Handle cawan berlainan. Okey, jadi kita pergi ke gambar yang seterusnya. Selepas ni baru kita akan saya akan terangkan dengan secara lebih terperinci lah berkaitan dengan gambar ni. Jadi sekarang saya nak feedback ataupun pandangan daripada rakan-rakan. Okey, next. Next slide. Okey, gambar yang kedua. Kalau rakan-rakan lihat ada seorang lelaki yang sedang memberi arahan kepada haiwan di hadapannya. Okey, ada kalau kita tengok kat situ ada ikan, ikan mas, ada anjing, ada gajah, ada monyet, ada burung apa kat situ kan. Jadi apa pandangan rakan-rakan ataupun apa yang rakan boleh gambarkan berkaitan dengan gambar tersebut? Maksud daripada gambar ni? Iya, daripada gambar tu. Okey, bagi saya kiranya semua ni ada bakat yang berbeza-beza. Maksudnya itulah maksudnya kita kena orang kata ni mesti daripada segi murid kan. Murid tu maksudnya ada keistimewaan masing-masing. Kalau apa tu? Itulah. Okey. Okey, terima kasih cikgu. Bagus cikgu dengan pandangan tu. Ada tak pandangan lain lagi? Saya nak bagi pendapat.
Sebabkan mereka ni semua adalah bukan yang sama, berbeza jenis. Jadi penilaian pun mestilah berbeza. Tidak boleh penilaian yang sama saja untuk semua jenis. Okey, terima kasih cikgu. Tahniah cikgu dengan pandangan cikgu. Ada lagi tak? Saya nak kasih pandangan. Orang ya, cikgu itu, boleh? Orang itu tak boleh kasih arahan yang mengikut pandangan dia sendiri sahaja. Okey. Bagus cikgu, terima kasih. Ada lagi tak? Tadi saya tengok ada satu klip-klip mikrofon ingin bercakap. Ada tak cikgu? Kita ambil yang last lah ni sebelum kita pergi ke slide yang seterusnya. Penyampaian tu perlu tak boleh kena kata juga semua kategori kot. Lemah, jenis, sederhana. Maksudnya kena arahan tu kena ambil kira ketiga-tiga perkara tu. Okey, terima kasih cikgu. Okey, terima kasih atas jawapan ataupun pandangan yang cikgu berikan. Dan apabila saya mendengar pandangan daripada cikgu, semua pandangan cikgu adalah bagus, semua pandangan cikgu adalah betul dan kita boleh simpulkan di sini adalah cikgu mengetahui apa itu terbeza daripada gambar ini. Okey, daripada kedua-dua gambar. Okey, kita teruskan lagi ke slide yang seterusnya. Next. Sorry. Okey, untuk makluman rakan-rakan, okey, pembelajaran terbeza ni, keterbezaan ni sebenarnya telah berlaku dalam gelombang kedua, iaitu semasa dalam gelombang kedua tu kita dah meningkatkan bimbingan dan juga sokongan kepada guru dalam penambahbaikan penyampaian pengetahuan, kemahiran dan nilai merentasi semua aspek kurikulum dan kurikulum. Maksud dia kat situ dah berlaku sebenarnya. Dan untuk gelombang ketiga, sekarang kita dah merentasi ataupun mula dengan gelombang ketiga. Jadi matlamat kementerian adalah untuk membangunkan sistem pengekalan kemajuan kendiri yang mampu untuk mencetuskan inovasi dan meningkatkan pencapaian yang lebih tinggi. Maksudnya kat sini, okey, daripada bimbingan dan sokongan yang kita telah berikan ataupun kita dah bagi kepada rakan-rakan di sekolah dan pihak-pihak sekolah daripada peringkat atas telah memberi bimbingan juga dan sokongan juga. Jadi untuk pada gelombang yang ketiga ini, kita nak melihat pembelajaran terbeza ni ataupun keterbezaan ini diteruskan ataupun dijalankan secara lebih mampan, lebih tekal dan berterusanlah dalam industri pendidikan kita pada masa kini. Okay, next. Okey, yang daripada ni cikgu boleh lihat iaitu kerangka pedagogi terbeza. Okey, kerangka pedagogi terbeza ni kalau cikgu boleh lihat di situ. Okey, bahagian tengah tu adalah minat, persekitaran, jenis sekolah, kecerdasan pelbagai, kesediaan, gaya pembelajaran dan kognitif. Okey, kesemua tu adalah ciri-ciri yang kita akan lihat dan yang merangkumi kerangka pedagogi tu, dia akan merangkumi produk, persekitaran, proses, kandungan. Okey, jadi keseluruhan ni akan diterangkan nanti dari kerangka pedagogi terbeza tu dari segi kandungan tu macam mana. Okey, kita perlu melihat apa kandungan yang kita keterbezaan pedagogi terbeza tu berlaku dalam kandungan, dalam proses. Okey, semasa kita menjalankan PDP ataupun sekarang ni kita lebih menitik beratkan kepada PDPR. Jadi yang seterusnya adalah produk. Hasil produk tu kita boleh lihat pembelajaran terbeza berlaku di situ. Dan yang seterusnya adalah persekitaran. Yang meliputi ni saya pergi secara surface saja rakan-rakan. Persekitaran kita perlu lihat dari segi emosi murid, persekitaran pembelajaran pelajar tu sendiri, terutama sekali dalam keadaan sekarang, iaitu kekangan kita sangat tinggilah dalam keadaan kita ber-PDPR bersama pelajar ni. Jadi keadaan persekitaran tu saya rasa adalah salah satu daripada fokus utama kita dalam pembelajaran terbeza ni untuk PDPR lah. Selepas
lepas itu kita tengok daripada kalau cikgu tengok yang garisan yang putih itu kat situ ada membangunkan komuniti, kelenturan kumpulan, pentaksiran secara berterusan, kesesuaian tugasan dan DSKP. Yang tu tak ikut susunan yang saya baca sebab dia dalam bentuk apa grafik, infografik, dan yang bahagian luas bahagian luar tu adalah keterampilan guru, kepelbagaian bilik darjah, keupayaan kepimpinan, kemenjadian murid, prasarana pembelajaran, keadilan pembelajaran dan yang last sekali adalah sarana sekolah. Yang ni adalah kerangka ni yang akan kita kumpulkan dalam pedagogi terbeza dan akan diterangkan dengan lebih terperinci lagi oleh rakan saya nanti Cikgu Nuziha binti Ahmad. Okey, seterusnya. Okey, jadi kenapa dan mengapa pembelajaran terbeza merupakan salah satu solusi dalam meningkatkan kompetensi guru? Okey, yang pertama adalah SKPMG2. Dalam SKPMG2 sendiri yang ada yang menunjukkan berlakunya pembelajaran terbeza di situ. Dan yang kedua adalah pengasingan kelas. Okey, pada tahun 2019 kita telah di apa ni diwar-warkan ataupun di istilahnya saya nak cakap macam mana dah dinyatakan bahawa pelajar tidak boleh diasingkan kelas. Ada pelajar kelas hadapan semua, kelas belakang semula bermula pada tahun 2019. Jadi maksud dia dalam kelas tu ada semua kumpulan pelajar. Okey, yang ketiga adalah TS25. Dalam TS25 pun ada pembelajaran terbeza. Dan yang keempat, pembelajaran yang bermakna yang dijalankan di sekolah, PBD. PBD juga sebenarnya kalau kita tengok tahap TP daripada TP1 sampai TP6. Okey, dalam PBD pun ada menyatakan dia punya setiap TP tu menyatakan apa yang perlu dicapai oleh pelajar dari segi pencapaiannya dan yang kat situ kita boleh lihat pembelajaran terbeza berlaku di situ. Dan yang terakhir sekali adalah PAK21. Okey, next. Okey, pengajaran dan pembelajaran terbeza. Yang ni yang saya nyatakan tadi. Okey, di sini adalah paparan daripada akhbar ataupun daripada media masa. Okey, mangsuh sekolah asing kelas, sekolah kawalan, hentikan asing murid ikut tahap akademik, tiada pengasinan kelas 2019. Masuk dekat sini. Yang ni menunjukkan bahawa pembelajaran terbeza dalam satu kelas tu bila pelajar tu tidak diasingkan mengikut tahap ataupun potensi pelajar itu, seseorang pelajar itu maknanya dikumpulkan dalam satu kelas yang pelbagai aras, pelbagai minat, pelbagai kecenderungan dia, jadi potensinya jadi dikumpulkan, yang tu yang kita boleh lihat ada berlakunya pembelajaran terbeza. Sebenarnya nak dihuraikan dengan cara terperinci nanti akan dihuraikan sekejap lagi sebab dari segi macam mana diterangkan keterbeza dari segi macam contohnya kandungan. Macam mana kita nak buat, okey, proses, produk macam saya cakap tadilah, perbezaan persekitaran. Okey, next. Okey, definisi pengajaran dan pembelajaran terbeza. Yang ni daripada Carol N. Tomlinson tahun 2000. Okey, pembelajaran terbeza ni didefinisikan sebagai membezakan atau mengubah suai pengajaran untuk memenuhi keperluan murid. Individu kat situ kita boleh klasifikasikan sebagai murid lah. Okey, jadi membezakan kandungan pelajaran, membezakan proses, hasil atau persekitaran pembelajaran, pentaksiran berterusan dan kerja kumpulan yang fleksibel untuk menjadikan satu pendekatan pengajaran yang berjaya. Yang ni yang saya ceritakan tadi sebersedikit. Maksud dia kat sini, daripada sini dia dah dibezakan. Kita dah boleh lihat membezakan apa pengajaran dan pembelajaran terbeza ni membezakan apa. Okay, next. Okey, definisi ni adalah huraian daripada yang kita boleh tengok daripada definisi tadi. Okey, proses mengubah suai pengajaran dan pembelajaran bagi memenuhi keperluan murid yang mempunyai kesediaan, kebolehan, bakat, minat, latar belakang,
profil pembelajaran yang berbeza dalam kelas yang sama. Maksud dia kat sini, bila dalam kelas yang sama tu, cikgu boleh lihat dalam kelas yang sama tu ada pelajar yang dia minatnya lain. Mungkin kalau saya bidang TVET, kalau saya nak menghasilkan sesuatu produk tu, okey, contohnya saya nak menghasilkan tempat untuk sangkut kunci. Okey, jadi mungkin kalau saya nyatakan kat situ, okey, hari ini kita nak kita hasilkan produk untuk tempat sangkut kunci. Jadi kat sini kita boleh tidak adil untuk pelajar yang tidak minat untuk menghasilkan produk tersebut. Kat sini kita boleh lihat dari sudut minat. Jadi kita kena sebagai pendidik ataupun sebagai guru, kita kena tahu apa minat pelajar ni. Okey, apa bakat yang pelajar ni ada. Contohnya kalau dari segi bertukang, pelajar perempuan ni dia punya bakat dia kurang ataupun kemahiran dia kurang. Jadi mungkin cikgu kena guna beberapa kaedah lain ataupun pendekatan yang lain. Okey, kebolehan pelajar ini, ada sekelompok pelajar boleh berkebolehan untuk menghasilkan produk yang orang kata bombastik, wow. Yang satu lagi adalah produk yang biasa-biasa saja. Jadi maknanya dia daripada situ pengubahsuaian pengajaran dan pembelajaran. Cikgu kena tengok daripada situ pelajar kita, barulah kita boleh mulakan kita punya proses PDP walaupun dalam kelas yang sama. Yang seterusnya adalah guru membezakan pendekatan pengajaran untuk memaksimumkan potensi, perkembangan dan pencapaian setiap murid bagi memenuhi keperluan dan membantu mereka dalam proses pembelajaran. Okey, jadi guru tu kena memaksimumkan potensi. Apa potensi pelajar tu? Kena korek potensi pelajar itu. Sebab kita ni, pelajar kita sebenarnya kalau kita lihat pelajar-pelajar ni dia ada potensi ataupun murid-murid ni ada potensi. Tapi kita tidak secara berterusan ataupun kurang untuk mencungkil apa potensi dalam diri pelajar tersebut. Jadi sebagai guru, kita kena maksimumkan potensi yang ada pada pelajar tu. Lepas tu memantau perkembangannya dan pencapaian setiap pelajar tu bagi memenuhi keperluan. Yang last sekali adalah pengajaran dan pembelajaran perlu dirancang berdasarkan minat, tahap kesediaan dan profil pembelajaran murid lah. Jadi cikgu kena rancang lah daripada permulaan, daripada mula buat analisis data hari ni nak mengajar tajuk apa. Analisis lah sedikit untuk pembelajaran kita nak ajar tajuk apa. Okey, lepas tu kita buat RPH dan seterusnya, proses. Jadi semua tu perlu dirancang berdasarkan kepada minat dan tahap kesediaan murid. Murid kita bersedia tak dalam keadaan environment pandemik ni, dalam kekangan pandemik COVID ni, dalam keadaan PDPR ni, boleh tak murid bersedia tak kita menjalankan PDPR tu mencapaikan tahap kesediaan murid. Okey, itu adalah contohlah. Yang next ni akan diterangkan oleh rakan saya. Okey, seterusnya. Setakat ni cikgu-cikgu boleh jelas tak ke saya laju sangat? Boleh rakan-rakan? Boleh. Okey, kalau saya laju sangat ataupun ada apa-apa yang cikgu terlepas kurang jelas apa yang saya terangkan, cikgu boleh bagi tahu ya. Okey, yang seterusnya adalah konsep pengajaran dan pembelajaran terbeza. Okey, mengikut Abu Kahar Saprani dan juga rakan-rakan, kita tengok dua dulu . Pedagogi terbeza merujuk kepada usaha mempelbagaikan metodologi berdasarkan kerangka pedagogi. Kerangka pedagogi ni sebenarnya kita, bila kita kata kita ni adalah cikgu, jadi istilah ilmu pedagogi tu tak perlu dipertikaikan. Jadi semua dah tahu apa ilmu pedagogi tu kan. Jadi yang mudah lentur untuk membolehkan murid belajar berdasarkan potensi persekitaran mereka. Okey, yang kedua, pedagogi terbeza juga boleh ditakrifkan sebagai satu bidang ilmu yang menitik beratkan proses pengajaran yang dapat memenuhi keperluan belajar murid dalam satu bilik darjah yang mempunyai profil pembelajaran yang berbeza-beza. Jadi kalau konsep ni pun dia merujuk kepada pembelajaran yang berbeza-beza tapi dalam satu bilik darjah. Okey, yang konsep pengajaran yang oleh Greenia, pedagogi terbeza juga dapat meningkatkan pembelajaran murid dengan membentuk mereka sebagai pelaku utama
dalam pembangunan intelektual mereka. Okay, next. Okey, ni masih lagi konsep pengajaran dan pembelajaran terbeza iaitu mengikut Elina D. Okey, jadi pedagogi terbeza ni terjelma melalui usaha pelbagai metodologi didaktik dari perspektif perbezaan individu dalam kalangan murid. Okey, jadi metodologi yang didaktik dari perspektif perbezaan individu dalam kalangan murid lah. Maksudnya metodologi yang didaktikkan ni adalah metodologi yang ilmu mengajarnya yang memberi prinsip-prinsip ataupun tentang cara menyampaikan pelajaran sehingga murid-murid tu betul menguasai dan dimiliki oleh murid yang kita ajar. Okey, yang seterusnya, pedagogi terbeza mempunyai kerangka pembelajaran yang eksplisit dan fleksibel serta cukup pelbagai. Oleh itu, murid boleh belajar mengikut potensi masing-masing. Okey, jadi fleksibel. Dalam pembelajaran terbeza ni, perkataan fleksibel maknanya dia boleh dilakukan dalam pelbagai cara. Cikgu boleh lakukan secara eksplisit dan cukup pelbagai. Okey, next. Okey, yang ni adalah konsep jadi huraian daripada tadilah. Okey, faktor pengajaran terbeza. Okey, yang pertama mempunyai latar belakang pendidikan yang berbeza. Yang kedua, kecerdasan yang pelbagai. Yang ketiga, membantu murid belajar dengan lebih cekap dan kefahaman yang mendalam. Yang keempat, perbezaan gaya pembelajaran. Yang kelima, mempunyai perbezaan minat dan tempoh memberi perhatian. Yang keenam, mempunyai perbezaan keupayaan berbahasa. Yang ketujuh, mempunyai perbezaan latar belakang. Mempunyai perbezaan keperluan. Okey, ini adalah faktor dalam pengajaran terbeza. Okey, next. Okey, yang ni adalah PDP terbeza harus difahami dan dilaksanakan oleh guru dalam sistem persekolahan di Malaysia kerana faktor-faktor berikut. Okey, yang pertama adalah wujudnya kepelbagaian jenis dan kategori sekolah. Sebab kita tahu sekolah ni ada sekolah SJKC, sekolah menengah agama, sekolah harian biasa. Jadi kat situ ada wujud kepelbagaian jenis dan kategori sekolah. Yang kedua, budaya dan persekitaran pembelajaran murid yang berbeza antara satu sekolah dengan sekolah yang lain. Okey, contohnya kita boleh bagi kat sini adalah contoh budaya persekitaran pembelajaran murid di sekolah luar bandar dan juga sekolah bandar. Yang kat situ dah ada satu perbezaannya. Sekolah kurang murid dan juga sekolah yang memang muridnya ramai. Okey, kat situ pun kita boleh lihat ada perbezaan. Okey, yang ketiga, kesediaan dan motivasi belajar murid yang tidak sama. Okey, yang ni mungkin kesediaan dan motivasi ni melibatkan juga persekitaran, melibatkan juga latar belakang pelajar ataupun murid tersebut. Jadi daripada itu dia akan memberikan satu kesan ataupun kita kena lihat kepada kesediaan motivasi pelajar tu. Mungkin kalau backgroundnya pelajar keluarganya macam ni, dia punya motivasinya untuk lebih belajar, untuk lebih mencapai satu tahap macam ni. Okey, kalau yang macam ni, A ni dia akan pergi ke A. B ni dia akan pergi ke B. Okey, itu contohnya lah. Okey, perbezaan keupayaan kognitif, afektif dan juga psikomotor murid. Okey, yang keempat, bakat dan kecenderungan murid yang berbeza. Yang ni memang sangat jelas ya cikgu-cikgu kalau kita lihat keadaan persekitaran. Kalau sebelum ni kita bersemuka, bakat dengan kecenderungan kita boleh lihat dengan jelas lah. Kalau dalam PDPR ni pun kita boleh lihat dari segi respon daripada pelajar tu ataupun jawapan daripada pelajar yang mengikuti kelas kita bila kita bertanyakan soalan ataupun hasil daripada pentaksiran yang kita berikan kecenderungan murid itu untuk menjawab. Itu contohnya lah. Okey, yang seterusnya adalah profil dan gaya pembelajaran yang terbeza antara murid dan yang terakhir adalah murid mempunyai kecerdasan pelbagai. Okey. Yang ni kecerdasan pelbagai pun akan diterangkan oleh rakan saya Cikgu Salih Lawati sekejap lagi. Okay, next. Seterusnya,
Okey, tujuan pengajaran terbeza. Okey, pengajaran terbeza bertujuan untuk yang pertama adalah meningkatkan minat murid untuk belajar. Okey, jadi sebenarnya kalau kita kata bila murid ni bercampur dalam satu kelas, melibatkan aras yang berbeza, melibatkan minat yang berbeza, melibatkan persekitaran yang daripada background family-nya yang berbeza ataupun dari segi sosioekonomi berbeza ni susah. Tapi sebenarnya tak, cikgu. Jadi kalau kita kena kenali, kita kena dalami, kita kena cungkil apa potensi murid kita, jadi dari situ kita akan lihat apa kelebihan murid kita, kita dekati dan dalam masa yang sama kita boleh tingkatkan minat bila kita dekati murid ni dengan apa yang dia minat, jadi pembelajaran tu akan jadi lebih menyeronokkan. Yang kedua, meningkatkan hasil pembelajaran. Okey, yang ketiga, peluang pelajar belajar yang sama antara murid. Maknanya daripada pelajar yang mungkin cikgu kata yang sederhana, yang lemah dengan yang mahir. Okey, macam mana kita nak buat PDP dalam satu kelas bila pelajarnya macam ni. Okey, jadi maknanya kita rancang. Jadi bila PDP tu dijalankan, peluang belajar yang dapat, dia punya hasil pelajar dapat, ilmu yang pelajar dapat adalah sama antara semua murid. Mungkin pendekatannya berbeza, caranya yang berbeza. Okey, yang keempat adalah meningkatkan kesedaran dan potensi murid, dan yang kelima adalah meningkatkan penglibatan murid. Bila murid tu dah berminat apa yang kita ajar, dia akan lebih orang kata lebih aktif untuk bersama-sama dengan kita dalam PDPR ataupun PDP. Okey, next. Okey, prinsip pengajaran dan pembelajaran terbeza. Antaranya adalah kurikulum. Okey, kurikulum pengubahsuaian kurikulum dan penyampaian isi kandungan bersesuaian dengan aras keupayaan murid. Yang kedua adalah pentaksiran. Pentaksiran merupakan kayu ukur kepada perkembangan murid dan juga pencapaian murid. Yang ketiga adalah persekitaran, persekitaran bilik darjah yang mana akan merangsang dan menyokong pembelajaran murid. Kalau sekarang ni kita persekitaran murid itu sendirilah, kalau berada di rumah, apa persekitaran yang di rumahnya yang boleh menyokong kepada minat dia untuk mengikuti PDPR cikgu-cikgu. Yang keempat adalah kaedah PDP. Kaedah PDP guru bersesuaian dengan keperluan setiap murid. Okey, next. Okey, saya rasa yang ni adalah slide yang terakhir saya lah. Okey, guru membezakan PDP bagi memenuhi keperluan murid yang berbeza. Okey, kalau kat sini cikgu boleh lihat banyak sangat kat situ ada perkataan-perkataannya. Jadi perbezaan PDP, okey, guru boleh membezakan dari segi keyakinan diri, kemahiran bahasa, kesediaan untuk belajar, kepantasan menerima pelajaran, jantina, bakat, tahap keupayaan, latar belakang pendidikan, minat, latar belakang budaya, keupayaan belajar sendiri, gaya pembelajaran, sistem sokongan untuk pembelajaran dan tahap tumpuan. Okey, jadi yang dari sini guru boleh membezakan PDP bagi memenuhi keperluan murid yang berbeza. Saya rasa setakat ini sajalah perkongsian saya secara ringkas. Saya rasa tak ringkas sangat ni, setengah jam. Memang ngam-ngam, memang estimate saya memang setengah jam. Jadi sebelum saya serahkan kepada Cikgu Noziha, saya ada dua kata-kata yang kita mungkin kita boleh renungkan bersama. Okey, kita selalu melihat hitam itu adalah kegelapan. Tapi dalam masa yang sama, sebenarnya kita tidak sedar bahawa gelapnya awan memberi hujan yang menyejukkan alam. Okey, yang kedua, kita sering melihat pemandangan yang cantik itu adalah keindahan, tapi sedarkah kita cantiknya seekor rama-rama datangnya dari beluncas yang hodoh. Okey, saya sudahi dengan Assalamualaikum dan selamat petang. Dipersilakan Cikgu Noziha. Sekian, terima kasih. Okey, baiklah. Cik Noziha akan berkongsi slide-nya sendiri. Jadi saya akan stop sharing sekarang.
Okey, bismillahirrahmanirrahim. Rakan-rakan nampak tak slide saya? Nampak. Nampak sebab saya tak nampak dekat dalam saya punya ni. Belum keluar lagi. Dah nampak ke? Tak nampak lagi. Tak nampak lagi. Sekejap ya. Okey, dah nampak. Okey, dah nampak eh. Okey, buat pengetahuan rakan-rakan, saya akan bermula dengan elemen pelaksanaan pengajaran dan pembelajaran terbeza. Okey, bila kita kata pembelajaran terbeza, adakah pembelajaran terbeza dia melibatkan unsur kognitif saja? Okey, maknanya kita hanya, bila kita kata pembelajaran terbeza, maknanya kita akan grupkan murid tersebut mengikut murid cemerlang, murid sederhana ataupun murid yang lemah. Okey, kalau rakan-rakan guru mempunyai konsep sedemikian, bila kita kata pembelajaran terbeza hanya bergantung kepada pengumpulan ataupun pengelompokkan murid kepada kumpulan sederhana, cemerlang ataupun lemah, konsep tersebut adalah salah. Okey, konsep tersebut adalah salah. Jadi kita akan tengok selepas ini apa yang daripada definisi pembelajaran terbeza tadi. Okey, yang pertama ialah untuk pelaksanaan pengajaran dan pembelajaran terbeza. Bila kita kata pengajaran terbeza, maknanya guru akan apply keterbezaan di dalam bilik darjah. Dan bila kita kata tentang pembelajaran terbeza, bagaimana murid memperolehi pengetahuan dengan keterbezaan yang ada. Okey, yang pertama ialah sebelum berlakunya ataupun pelaksanaan pembelajaran terbeza di dalam bilik darjah, guru perlu kenal pasti keperluan setiap murid. Bila kita kata keperluan setiap murid, bukan bermaksud dia totally dari segi konektif saja. Mungkin dari segi minat, mungkin dari segi bakat, mungkin dari segi gaya pembelajaran murid. Bila kita kata gaya pembelajaran, yang ini akan diterangkan lebih lanjut lagi oleh rakan saya sebentar nanti, iaitu Puan Salilawati. Okey, bila kita kata tentang gaya pembelajaran, iaitu gaya visual, okey, tentang penglihatan, ada setengah murid kalau dia tengok saja dia dah tahu, nampak, dia dah boleh dapat dah. Okey, yang kedua ialah dari segi gaya pembelajaran auditory. Dia dengar saja dia boleh dapat. Tapi ada juga murid dia nak lihat dan dia nak dengar, barulah dia boleh dapat. Maknanya ada blended dua gaya pembelajaran. Dan juga ada setengah murid dia nak disentuh benda tu baru dia faham. Kalau kita kata bola itu bulat, okey, bola boleh melantun-lantun, dia tak boleh dapat gambaran. Dia nak tengok, sentuh, oh this is what we call bola. Okey, dan ada juga murid yang mempunyai gaya pembelajaran ketiga-tiga. Maknanya dia nak lihat, dia nak dengar dan dia nak sentuh barang tersebut ataupun relia tersebut, barulah mereka faham. Jadi keperluan di sini, apa yang cikgu perlu kenal pasti ialah apakah aktiviti atau tugasan yang bersesuaian bagi memenuhi keperluan setiap murid di dalam kelas cikgu. Yang kedua ialah apakah kerja berkumpulan yang sesuai. Ada setengah murid kalau kita lihat, mungkin bagi setengah-setengah aktiviti dia tak sesuai kerja berkumpulan. Jadi mungkin yang kita perlukan adalah mungkin kerja secara individu ataupun kerja secara dengan rakan bersebelahan. Okey, dan seterusnya, apakah pentaksiran yang bersesuaian yang perlu diberikan kepada murid setelah kita kenal pasti keperluan mereka. Okey, yang kedua ya, sebelum pelaksanaan pengajaran dan pembelajaran terbeza di dalam bilik darjah ni, guru-guru perlu menguasai kurikulum. Macam kalau kita lihat dalam program TS25, perkataan kurikulum. Bila perkataan kurikulum saja, ia mesti merujuk kepada DSKP. DSKP ni seolah-olah kerbaik kitab pada cikgu untuk PDP lah di dalam bilik darjah. Okey, seterusnya, guru perlu menggunakan pengetahuan. Apa yang
dimaksudkan dengan pengetahuan? Pengetahuan ini bukan sahaja pengetahuan yang guru tahu tentang keperluan setiap murid, tetapi guru juga perlu menguasai pengetahuan isi kandungan subjek yang cikgu ajar. Okey, dan yang kedua ialah pengetahuan tentang pedagogi. Macam mana cikgu nak deliver okey lesson cikgu tu, terutama sekali dalam era pandemik ni, dalam sesi PDPR. Macam mana kita nak menyampaikan okey kita punya isi kandungan pelajaran tu supaya murid semua faham. Okey, dan yang ketiga ialah pengetahuan isi kandungan pedagogi ataupun kita panggil pedagogical content knowledge. Pedagogical content knowledge ataupun pengetahuan isi kandungan bermaksud, okey, isi kandungan yang cikgu ada dengan pengetahuan pedagogi yang cikgu ada, cikgu akan blendedkan dengan teknologi yang terkini, okey, dengan aplikasi yang ada, cikgu sampaikan mengikut kesesuaian kelas cikgu. Itu yang dimaksudkan dengan pengetahuan isi kandungan pedagogi. Okey. Dia tak gerak lah cikgu. Tak ya. Okey, seterusnya cikgu, pengajaran dan pembelajaran dalam bilik darjah, kita punya PDP PDP kita. Okey, berbeza ya cikgu, PDP dengan PDPC. Bila kita kata PDP, pengajaran dan pembelajaran, dia adalah satu konsep umum. Okey, satu konsep umum, tetapi bila kita kata PDPC, okey, pembelajaran dan pemudahcaraan, dia adalah sesuatu yang berlaku di dalam bilik darjah. Okey, jadi ada dua konsep berbeza tentang PDP dan PDPC. Bila kita sebut PDPC, dia solid apa benda yang berlaku di dalam bilik darjah. Maksudnya berlaku pembelajaran dan berlaku pemudahcaraan ataupun facilitating daripada guru. Okey, yang pertama ya cikgu, apa yang boleh kita bezakan, dia sebenarnya ada tiga, ada empat. Yang pertama ialah pengetahuan setia ada ataupun isi kandungan. Okey, iaitu dia tentang pengetahuan, kefahaman, pengetahuan sedia ada yang berkaitan dengan hasil pembelajaran. Ini adalah berdasarkan kepada pengetahuan sedia ada murid. Okey, bila kita nak bezakan ataupun kita nak mula mengajar, apa yang kita perlu tahulah apa yang budak itu dah tahu. Bagaimana kita nak tahu budak kita dah tahu ataupun murid-murid kita dah tahu? Kita akan membuat pra pentaksiran. Apa yang dimaksudkan dengan pra pentaksiran? Mungkin sebelum tu cikgu bagi kuis, mungkin cikgu bagi soalan-soalan yang boleh murid jawab sama ada semasa di dalam PDPC, pada awal PDPC ataupun sebelum itu. Sama ada soalan secara lisan ataupun cikgu beri dalam bentuk flip classroom lah. Cikgu bagi bahan sebelumnya, cikgu suruh dia cari dan cikgu tengok hasil yang dia boleh dapati. Dari situ kita tahu pengetahuan sedia ada murid. Yang kedua ialah kita punya PDP boleh dibezakan berdasarkan pada isi kandungan. Maknanya apa yang murid minat, apa yang murid suka ataupun apa yang murid cenderung untuk belajar, berfikir atau berbual. Jadi di sini untuk mengubah suai isi kandungan kita, kita kena tahu profil pembelajaran murid. Bila kita kata profil pembelajaran murid, dia luas cikgu. Dia bergantung kepada jantina, dia bergantung kepada minat, dia bergantung kepada bakat, dia bergantung kepada kecenderungan dan sebagainya. Oleh itu cikgu, contohnya kalau katalah cikgu baru nak bermula PDP dan cikgu nak memberikan kumpulan. Cikgu memberikan, membahagikan kumpulan mengikut minat. Dan cikgu kata, okey sekarang saya ada putih, biru, merah dan kuning. Okey. Satu warna hanya boleh dipilih oleh empat murid sahaja. Jadi sekarang ni bergerak mengikut minat warna yang kamu minati ataupun yang kamu suka. Secara automatik cikgu, itu adalah pembelajaran terbeza. Sebab apa? Kita memulakan pelajaran kita mengikut
minat murid. Ataupun pada kita membuat sesuatu, kita memilih sesuatu bahan, kita memilih sesuatu lagu contohnya. Dan kita sekarang ni mengajar generasi alpha yang minat tentang muzik techno ke muzik tentang Korea, whatever it is. Tetapi kalau kita bagi lagu tentang Dondang Sayang, definitely student kita ataupun murid kita akan tidur selamanya. Kerana apa? Kita tidak memberikan sesuatu atau mencari sesuatu bahan yang bersesuaian dengan minat atau kecenderungan murid. Okey. Yang tadi saya sentuh ialah tentang profil pembelajaran. Apa yang dimaksudkan tentang profil pembelajaran tadi sentuh sikit tadi, kecenderungan dan kekuatan murid dipengaruhi oleh gaya pembelajaran, latar belakang, kecerdasan pelbagai, aras kebayaan, budaya, jantina dan lain-lain. Jadi dekat sini saya ulas untuk yang ini, PDP kita boleh dibezakan, okey, berdasarkan kepada pengetahuan sedia ada murid. Contohnya lah kita nak ajar tambah 5 angka contohnya, tambah 5 angka. Tapi bila kita buat prapentaksian, oh operasi tambah sebenarnya murid belum kuasai. Jadi kita kena bermula dengan awal mengajar tentang operasi tambah, barulah kita pergi pada topik yang ataupun lesson yang kita nak ajar pada hari tersebut. Jadi dekat sini kita kena tahu pengetahuan setiap ada murid, bagaimana nak tahu pengetahuan setiap ada murid, kita kena buat pentaksiran. Kita kena tahu tentang isi kandungan, maknanya apa murid kita minat, apa dia punya gaya pembelajaran, okay, apa yang mereka minat, dan juga kita boleh menggunakan mengikut teori kecerdasan pelbagai. Okay, nanti akan diterangkan oleh Puan Salilawati. Dan juga kita boleh bezakan PDP kita dan kita melihat tentang profil pembelajaran murid. Contohnya lah, kalau katalah cikgu beri satu topik untuk bahas dan cikgu bagikan murid kumpulan mengikut jantina, lelaki melawan perempuan. Secara otomatik cikgu, itu adalah salah satu PDP yang mengandungi tentang pembelajaran terbeza. Jadi pembelajaran terbeza bukan totally bermaksud dia mesti mengikut aras kognitif murid. Bila kita kata pelbagai aras keupayaan murid, tidak semestinya ia bermaksud kepada kognitif sahaja. Okey, seterusnya. Okey, sekejap ya, sebab saya punya slide ni stuck. I need help Suriana, tolong pancar boleh tak? Saya punya stuck. Puan Suriana? Ya? Yeah. Saya ada, okay. Sebab saya punya komputer dia stuck lah, kadang-kadang dia stuck. Okay, elemen pembelajaran terbeza. Okay, tadi kita boleh bezakan mengikut apa. Sekarang apa yang boleh kita bezakan? Tadi apa yang perlu kita fikir, okay, untuk kita bezakan? Yang berikutnya ialah, apa yang kita perlu bezakan dalam PDP kita? Apa yang kita perlu bezakan? Yang pertama ialah kita boleh bezakan isi kandungan ataupun kandungan yang diberi mengikut tahap murid. Yang kedua, kita boleh bezakan dari segi proses, iaitu aktiviti atau tugasan yang sama tetapi melalui proses yang berbeza. Bila kita kata pembezaan dari segi proses, maknanya kita murid akan melakukan sesuatu aktiviti yang menguji kemahiran yang sama. Jika pada masa tersebut kemahiran yang disampaikan ataupun yang perlu disampaikan kepada murid atau perlu diajar kepada murid adalah penulisan, okay, kita tak boleh memberikan kumpulan pembezaan dari segi kumpulan. Kumpulan A membuat membaca, kumpulan B membuat menulis, kumpulan C membuat mendengar dan sebagainya. Okey, bila kita kata untuk mencapai satu matlamat yang sama, iaitu boleh menulis pada hari tersebut, maknanya kemahiran yang perlu diberikan, okey, kepada murid
pada setiap kumpulan adalah kemahiran murid. Tetapi bagaimana mereka nak mencapai kemahiran tersebut, prosesnya berbeza. Itu yang dimaksudkan dengan pembelajaran terbeza. Maknanya dia akan melakukan mungkin aktiviti yang sama dalam kemahiran yang sama, tetapi tugasan yang diberikan adalah berbeza. Okey, seterusnya pembezaan dari segi hasil pembelajaran ataupun produk. Okey, iaitu murid berlainan menghasilkan produk yang berlainan. Yang ini dimaksudkan ialah bila kita meminta murid untuk membuat pembentangan, ada yang murid akan menggunakan kertas majung. Ada yang murid kita bagi murid untuk melaksanakan mengikut kreativiti masing-masing. Dan kita boleh kata awak boleh menggunakan PowerPoint, awak boleh menggunakan kertas majung, awak boleh menggunakan kertas size A4, apa saja yang anda boleh untuk anda sampaikan sebagai penyampaian hasil kumpulan. Jadi di sini bila mereka menyampaikan, mungkin ada yang membuat dalam bentuk PowerPoint, mungkin ada yang membuat dalam bentuk kertas majung dia, mungkin ada yang buat hanya pada sticky notes tampal pada A4 paper ataupun kertas A4, itu adalah hasil yang ditunjukkan atau pembezaan dari segi hasil pembelajaran daripada apa yang telah dipelajari oleh murid. Okey, yang seterusnya ialah pembezaan dari segi persekitaran. Pembezaan dari segi persekitaran ini ialah persekitaran pembelajaran yang menyokong dan merangsang pembelajaran murid. Bila kita kata persekitaran, dia ada dua ya cikgu. Persekitaran yang pertama ialah persekitaran tentang fizikal, iaitu cikgu punya bilik darjah ataupun bilik yang cikgu gunakan untuk PDPC. Dan persekitaran yang kedua, dia merujuk kepada suasana ataupun emosi, okay, murid pada masa tersebut. Okay, contohnya cikgu ya, kalau katalah ruang kelas cikgu terlalu sempit, okay, cikgu tak bolehlah membuat aktiviti kinestetik dan cikgu kenalah buat aktiviti yang bersesuaian. Yang itu dimaksudkan dengan keterbezaan dari segi persekitaran. Dan jika ada di antara murid cikgu yang baru kehilangan ibu bapa, contohnya ada beberapa kehilangan saudara mara, kehilangan ibu bapa tentang COVID, janganlah cikgu buat karangan tentang saya sayang ibu bapa atau kad untuk ibu bapa. Dia akan mengingatkan, dia akan trigger emosi murid untuk menjadi lebih sedih. Jadi kat situ kita nampak keterbezaan dari segi persekitaran. Okey, seterusnya ya, ini adalah penjelasan yang lebih detail tentang apa yang dimaksudkan dengan kandungan pelajaran. Kandungan pelajaran ialah apa yang murid pelajari dan bagaimana murid dapat mengakses maklumat tersebut. Jadi dekat sini maknanya apa yang murid pelajari adalah berdasarkan daripada kita punya standard pembelajaran. Maknanya kemahiran yang akan disampaikan, pengetahuan yang akan disampaikan dan juga kefahaman yang akan disampaikan. Okey, bagaimana mereka nak memperolehi, mereka akan melalui proses pembelajaran yang berbeza. Proses pembelajaran yang berbeza merujuk kepada bagaimana pelajaran diperolehi, iaitu apakah aktiviti ataupun apakah tugasan yang melibatkan murid memahami dan menguasai isi kandungan pelajaran. So it means that dia akan menguasai satu kemahiran yang sama. Proses nak capai, mungkin kalau kita kata okey, sekarang ini ada pokok tu, layang-layang tersangkut. Jadi bagaimana untuk menurunkan layang-layang yang tersangkut pada pokok, mungkin ada murid yang akan memanjat tangga, mungkin ada murid yang membawa tangga dan memanjat tangga, mungkin ada murid yang expert dia terus saja panjat, mungkin ada murid yang akan membawa galah. Jadi akhirnya proses dia, layang-layang dapat diturunkan tetapi melalui proses pembelajaran ataupun cara yang berbeza. Okey, seterusnya produk ataupun hasil pembelajaran, bagaimana murid mempamerkan kemahaman, iaitu tugasan atau projek murid perlu mengulang, mengaplikasi dan memperluaskan apa yang telah mereka pelajari. Jadi kita bagi satu tugasan dan
apa yang mereka sampaikan kepada situ, itu adalah kita boleh nilai setakat mana mereka boleh faham. That's why bila kita kata anda boleh sampaikan mengikut kreativiti anda, jadi bila boleh mereka menyampaikan dari segi PowerPoint, dengan PowerPoint cantik, hasil kerja mereka sendiri, mereka dah boleh dapat TP yang lebih lah kalau kita nilai pada hari tersebut ialah untuk pentaksiran yang perlu direkodkan. Okey, seterusnya ialah persekitaran pembelajaran seperti yang nyatakan tadi, suasana bilik darjah, so it means the perabot kita, semua alatan kita, peralatan yang kita gunakan adalah merujuk kepada persekitaran, pembezaan dari persekitaran pembelajaran. Dan suasana bilik darjah kita, adakah bilik darjah kita tu tak ada langsir, dia terpapar matahari, tiap-tiap hari murid tu akan duduk je, kepala dia sampai sengit-sengit sebab dia nak elakkan matahari. Okay, adakah bersesuaian dengan bila kita nak mengadakan PDP? Jadi kita kena tengok suasana ataupun keadaan fizikal kelas kita sebelum kita melaksanakan PDPC di dalam kelas tersebut. Dan juga ia akan merujuk kepada bagaimana ia berfungsi, iaitu persekitaran fizikal dan juga persekitaran emosi. Suasana, perasaan murid, suasana di dalam kelas, panas ke tidak pada hari tersebut, ada elektrik ke tidak, tak ada kipas berfungsi. Jadi kalau tak ada kipas berfungsi, janganlah buat aktiviti kinestetik, melompat-lompat dan akhirnya mudah semakin panas dan mereka semakin lemah untuk menerima pembelajaran yang berikutnya. Okey, seterusnya yang ini ialah elemen pengajaran terbeza atau pengajaran dan pembelajaran terbeza yang dijelaskan dengan lebih detail. Yang pertama kata kita tengok isi kandungan meliputi topik dalam sukatan. Okey, ataupun di SKP, meliputi ilmu yang terkandung dalam bahan PDP, membezakan dengan pra ujian ya cikgu. Jadi kita nak tahu boleh tak kita mulakan dengan isi kandungan tersebut. Kalau kita tak boleh mulakan, contohnya kita nak mulakan isi karangan tentang COVID-19 tapi mereka tak ada maklumat tentang COVID-19, mungkin kita boleh mengarahkan murid kita untuk mencari, membuat the standard flip classroom. Maknanya dia akan cari bahan-bahan tersebut sebelum mereka menghadiri kelas kita pada hari tersebut. So kita dah tahu isi kandungan apa yang kita nak ajar pada hari tersebut. Okey, seterusnya menyediakan pilihan kepada murid. Bagi murid pilihan. Okey, let them make their own choice. Jangan kita tetapkan. Sebab apa? Kita nak bezakan, kita nak tahu murid berdasarkan minat mereka, kecenderungan mereka, kebolehan mereka. Jadi kita beri mereka pilihan. Jangan kita kata saya nak awak cari dalam internet benda ini. Bila kita minta dia cari satu yang benda yang kena browse dalam internet, mungkin ada di antara murid kita yang tak ada cukup data. Mungkin murid kita yang tidak mampu ataupun berkongsi telefon dengan adik-beradik yang lain. Jadi nampak tak dekat situ? Kita tak melakukan satu keterbezaan. Apa yang perlu kita buat dah, awak cari maklumat dalam apa jua aplikasi yang boleh digunakan, dalam buku ke, dalam internet ke, melalui TV ke, melalui pembacaan ke, melalui soal selidik atau pertanyaan daripada mamak saudara, daripada ibu bapa dan sebagainya. Jadi di situ kita nampak kita punya cara PDPC ataupun cara arahan kita akan berlaku keterbezaan. Kita tak terlalu strict pada sesuatu. Sebab apa? Ingat ya, murid kita mempunyai profil pembelajaran yang berbeza. Okey, kita perlu menyediakan sumber-sumber tambahan yang bersesuaian dengan tahap kefahaman murid. Dan kita tahu, okey, mungkin murid kita ada yang kita yang boleh search pada internet, ada yang tak boleh. Jadi what we have to do, kita dah prepare dah benda-benda. Siapa yang tak boleh dapat bahan-bahan, saya ada beberapa bahan-bahan ni dan awak boleh lihat di sini. Nampak tak di situ? Maknanya kita telah bersedia dari segi isi kandungan. Alright, yang kedua saya pergi pada atas kanan, okey, sebelah kanan itu, iaitu proses. Proses merujuk kepada cara murid memahami maklumat, idea dan kemahiran yang dikuasai.
mereflect gaya pembelajaran. Bila kita kata gaya pembelajaran adalah visual, auditory dan kinestetik, dan keutamaan pembelajaran murid. Mempelbagaikan proses pembelajaran bergantung kepada cara murid belajar. When it comes to mempelbagaikan proses, bila kita kata proses, cikgu, dia mesti melibatkan aktiviti dan juga tugasan. Okay, dan seterusnya mencakupi, okay, aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan untuk mencapai objektif pembelajaran. Jadi dekat sini, salah satunya cikgu ya, proses pembelajaran terbeza, ada dah masa. Masa yang kita berikan kepada murid untuk melaksanakan satu-satu aktiviti. Mungkin kumpulan A kita bagi masa yang lebih sikit. Bagi kumpulan B kita bagi masa yang lebih panjang. Dan kumpulan C mungkin lebih daripada 30 minit. Tetapi bila kumpulan A telah habis, maknanya kita ada sesuatu aktiviti anchor. Aktiviti anchor maknanya aktiviti yang ekstra yang boleh dilaksanakan ataupun tu, bila kita kata aktiviti anchor ni, seperti yang dinyatakan dalam pemerkasaan kurikulum tentang aktiviti pengayaan, pengukuhan dan pemulihan. Itu ialah aktiviti yang perlu diberikan kepada murid atau kumpulan yang habis awal. Jadi dekat situ cikgu ni kita nampak ya, kita memberikan setiap kumpulan pada masa-masa yang berbeza. The duration. Okay, jangka masa yang berbeza untuk melaksanakan setiap aktiviti. Itu ialah salah satu pembelajaran terbeza dari segi proses. Okey, seterusnya produk ataupun hasil pembelajaran yang produk tersebut mestilah bermakna kepada murid, mereflect kefahaman murid, membezakan dengan cara menyediakan cabaran, kepelbagaian dan pilihan, hasil daripada PDP yang dilalui oleh murid, dari mereka apa yang mereka pelajari, mereka akan gambarkan, okey, dalam bentuk kefahaman dan disampaikan kepada kita, dan murid akan mempersembahkan atau menghasilkan sesuatu di dalam PDP. Ini yang dimaksudkan dengan pembezaan dari segi hasil pembelajaran. Maknanya apa yang akan dihasilkan oleh murid setelah mereka faham ataupun setelah mereka dapat pengetahuan, kefahaman ataupun kemahiran yang kita ajar pada hari tersebut. Okey, seterusnya yang last ya, iaitu persekitaran penjuru atas sebelah kiri, membina iklim bilik darjah meliputi pengurusan bilik darjah, peraturan kelas, kecederaan, warna, susunan parbot, pencahayaan, prosedur dan proses yang memberikan kesan kepada suasana bilik darjah. Kalau kita hias bilik darjah kita seperti rumah kita sendiri, cikgu, itu adalah salah satu pembelajaran terbeza yang dibezakan dari segi persekitaran. Okey, mungkin ruang bilik darjah meliputi luar di dalam bilik darjah. Kalau mungkin aktiviti ini cikgu lakukan di sudut, satu sudut bilik darjah, ataupun mungkin aktiviti yang kedua cikgu keluar membawa murid kepada melihat alam persekitaran di luar. Jadi di situ adalah salah satu pembezaan persekitaran. Bila kita kata pembelajaran terbeza cikgu, seperti yang saya nyatakan tadi, ia bukan saja merujuk kepada kemahiran kognitif murid. Dia sebenarnya lebih luas, boleh jadi pada minat, boleh jadi kepada kecenderungan, boleh jadi kepada bakat, boleh jadi kepada jantina, okey, dan sebagainya. Okey, lagi satu persekitaran ialah integrasi alat teknologi dan maklumat dan juga pembelajaran maya. Jadi salah satu mungkin flip classroom atau PDPR cikgu menggunakan Google Meet ataupun aplikasi WhatsApp, Telegram, Webex, okay, Duo dan sebagainya. Itu adalah satu pembezaan dari segi persekitaran. Okey, ini adalah yang lebih detail ya cikgu tentang perbezaan dari segi isi kandungan. Okey, isi kandungan tadi, apa yang murid pelajari, bagaimana murid assess. Okey, guru mengubah suai. Yang ini yang dimaksudkan ya, bila melibatkan pada guru, guru mengubah suai, isi kandungan dan kuantiti serta sumber pembelajaran mengikut aras kebayaan atau keperluan aktiviti. Kalau pada hari tersebut, tiba-tiba tidak ada, kita nak buat search pada internet tapi tak ada elektrik. So what do you have to do? Kita kena ada sesuatu lah bahan yang beri secara bercetak ataupun sebagainya. Jadi dekat sini kita sediakan bahan yang bersesuaian. Contoh kuantiti bahan, mungkin pada kita boleh bezakan dari segi aras kognitif murid. Murid yang pandai ataupun cemerlang, kita bagi latihan yang lebih.
Tapi murid yang sederhana, kita bagi yang agak sesuai dengan mereka. Dan murid yang lemah, mereka akan mungkin mengakses kepada latihan yang mudah ataupun kuantiti latihan tersebut yang diberikan kepada murid ini kurang. Yang itu yang cikgu berikan sepatutnya itu menjadi salah satu pembelajaran terbeza yang cikgu boleh aplikasikan semasa PDPR, cikgu. Okey, mungkin sumber pembelajaran yang kita arahkan murid untuk mencari, mungkin kita tahu, oh, kita dah siap-siap grupkan murid. Okey, kumpulan ni akan cari melalui apa? Kumpulan ini akan cari melalui apa? Dan kita tahu, oh, kumpulan ini murid memang tak dapat mengakses sebab dia tak ada telefon sendiri. Telefon hanya pada ibu bapa, terpaksa berkongsi peranti. Jadi kita arahkan mereka mencari bahan yang bersesuaian dengan apa yang mereka ada, apa yang mereka boleh cari. Jadi di situ, itu yang dimaksudkan dengan pembelajaran terbeza, cikgu. Okey. Seterusnya, guru mengubah suai bagaimana isi pembelajaran disampaikan mengikut aras keupayaan murid. Jadi dalam PDPR, bila kita melontarkan soalan, mungkin lontaran soalan kita mesti bermula dengan aras yang mudah. Kita tak boleh terus kepada aras yang sukar. Dan jika kita lontarkan soalan tersebut, kita lontarkan soalan mengikut aras murid yang kita telah ketahui. Jangan kalau kita kata bagaimanakah isu pemanasan boleh berlaku. Pada kita beri kepada Ali. Ali memang murid yang tercorot dalam kelas. Memang dia dia tak dapat jawab. Okey, dan akhirnya menimbulkan rasa malu sebab dia tak dapat jawab. Setiap kali soal dia memang tak boleh jawab. Secara automatik lama-lama dia tak berminat untuk ikuti kelas PDPR kita. So what do we have to do? Bila kita mengajar, mungkin soalan ini yang lebih sukar, kita akan lontarkan kepada murid yang boleh menjawab. Dan soalan tersebut kita akan lontarkan kepada Ali. Jadi jawapan, contohnya jawapan daripada Ahmad, kerana Ahmad pandai, jadi Ahmad akan menjawab dan soalan tersebut kita akan lontarkan semula kepada Ali dan Ali boleh menjawab secara automatik, cikgu. Okay, pembelajaran terbeza itu berlaku. Sebab apa? Kita memberi peluang kepada murid yang lemah untuk dapat menjawab apa yang sebenarnya yang dikatakan dengan aras yang sukar. Dan lagi satu, kalau kita melontarkan soalan itu daripada aras yang sukar, jangan kita terus bagi jawapan. Okey, contohnya bagaimana sebenarnya tumbuhan membuat makanan. Dia pun tak tahu proses apa. Okey, pernah belajar dalam sains? Ya, dia kata pernah. Okey, daun berwarna apa? Berwarna hijau. Okey, bagaimana proses bla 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 lah. Dari situ, maknanya kita akan menyoal beberapa soalan dan akhirnya soalan kita akan menjurus kepada soalan kebat yang kita ada. It's not necessary that bila kita kata soalan kebat, kita mesti lontarkan boom terus pada soalan kebat. Tapi kita kena permudahkan reka beberapa bentuk soalan dan akhirnya budak akan dapat menjawab soalan kebat yang kita lontarkan. Pembelajaran terbeza dari segi kandungan adalah apabila kandungan yang diberi berbeza mengikut tahap murid. Mungkin di sini kemahiran membina ayat, okay, murid cemerlang atau sederhana membina ayat dan perenggan. Tapi murid lemah hanya membina 5 ayat saja. Mungkin kalau katalah mungkin murid yang cemerlang, kita arah mereka membina 2 perenggan. Tapi mungkin murid sederhana hanya 1 perenggan saja. Tapi murid lemah hanya membina 5 ayat mudah untuk membina 1 perenggan. Jadi mereka akan dapat semua satu kemahiran yang sama, iaitu kemahiran membina ayat. Tapi proses untuk mencapai kemahiran tersebut itu berbeza. Okey, seterusnya yang kedua, murid boleh mencari isi penting berdasarkan petikan yang diberi. Ini bahasa Melayu ya, cikgu. Murid cemerlang atau sederhana diberikan teks biodata Datuk Lee Chong Wei. Okey, teksnya lebih panjang serta banyak informasi yang diberikan. Mungkin 4 hingga 5 perenggan. Tetapi mungkin murid yang lemah, kita mungkin ada salah satu yang pernah dibuat oleh guru ya, dia menggunakan tertingkap.
Menggunakan tertingkap maknanya bila murid lemah ni, dia bila nampak banyak perenggan dia akan jadi serabut. Jadi bila dia menggunakan tertingkap, maknanya dia akan membaca pada petikan ataupun pada perenggan yang hanya boleh dibuka oleh melalui tingkap tersebut. Jadi dekat sini dia akan membaca pada satu perenggan saja. Dia tidak akan melihat kepada perenggan-perenggan yang lain yang banyak dan dirasakan serabut. Dia jadi merasakan timbul menjadikan minat mereka, alamak banyaknya aku nak baca. So it means that dia boleh refer pada satu perenggan sahaja. Tetapi pada murid yang sederhana je cemerlang, cikgu boleh berikan dia mengikut bilangan perenggan yang berbeza. Yang itu dimaksudkan dengan isi kandungan. Okay, dekat sini cikgu, kita boleh lihat ya, dia mendapat kemahiran yang sama tetapi isi kandungannya yang berbeza. Okey, itu yang dimaksudkan dengan pembezaan dari isi kandungan. Tetapi bagaimana mereka hendak mencapai, okey, iaitu tugasan atau aktiviti untuk mencapai kemahiran tersebut, itu dimaksudkan dengan pembezaan dari segi proses pembelajaran. Guru mengubah suai bagaimana murid memperolehi maklumat yang diberi, iaitu saya ulangi, daripada aktiviti ataupun tugasan. Contohnya murid cemerlang mencari isi penting dengan aktiviti think, pay and share. Jadi dengan dia punya rakan bersebelahan, mereka akan bertukar-tukar pandangan. Tetapi murid yang lemah, dia cuma cari dengan gariskan isi-isi yang penting. Okey, maknanya mereka tidak perlu berfikir. Mereka dah ada teks yang ada di depan, mereka cari. Tetapi dia punya kemahiran ialah mencari isi-isi yang penting. Kemahiran yang sama, proses berbeza. Itu yang dimaksudkan pembelajaran dari pembezaan dari segi proses. Okey, seterusnya pembezaan dari segi produk ataupun hasil pembelajaran. Guru mengubah suai cara bagaimana murid tunjukkan yang mereka tahu, faham dan boleh menyampaikan semula isi kandungan yang telah diberikan. Jadi di sini murid memerlukan murid yang berlainan menghasilkan hasil yang berlainan. Jadi hasil yang akan disebarkan pada kita mungkin berdasarkan pada minat, mungkin berdasarkan pada kecenderungan mereka, mungkin berdasarkan pada aras konektif mereka. Contohnya, murid cemerlang membuat sederhana membuat peta minda atau rumusan menerangkan isi-isi penting. Tetapi murid yang lemah, okey, dia cuma senaraikan saja isi-isi penting. Tak perlu buat dalam peta minda ataupun sebagainya. Okey, jadi perlu diingat dekat sini seperti yang saya nyatakan tadi, pembelajaran terbeza tidak membezakan kemahiran murid. Jadi kalau di sini kita kata pembelajaran terbeza dari segi kemahiran yang berbeza, contoh yang ini menulis, yang itu membaca, yang itu dah bukan dimasukkan dengan pembelajaran terbeza dari segi proses. Okey. Seterusnya, pembelajaran terbeza dari segi in detail lah cikgu, tentang persekitaran pembelajaran. Guru-guru perlu ingat bila kita kata pembelajaran terbeza dari segi persekitaran, ia akan melibatkan dua. Yang pertama ialah tentang fizikal bilik darjah itu sendiri, dan yang kedua kepada suasana. It can be like suasana kelas dan juga suasana ataupun emosi murid pada masa tersebut. Guru pengubah suai PDP mereka mengikut suasana dan persekitaran bilik darjah, iaitu guru merancang aktiviti mengikut kesesuaian ruang dan suasana bilik darjah. Guru menggunakan bahan atau sumber pembelajaran yang boleh dipuluhi dan bersesuaian dengan persekitaran bilik darjah. So it means that penggunaan bahan atau sumber pembelajaran adalah salah satu yang bersesuaian, cikgu, adalah salah satu pembezaan dari segi persekitaran pembelajaran. So bila kita kata dekat sini pembelajaran terbeza, bukan saja bermaksud mesti dibezakan berdasarkan pada aras konektif murid. Dia banyak, cikgu, boleh dibezakan dengan aktiviti yang cikgu laksanakan, dengan bahan yang cikgu gunakan, dengan isi kandungan ataupun jumlah bahan yang cikgu gunakan dan sebagainya. Itu kita panggil pembelajaran terbeza. Okey, dekat di sini, kalau kita nampak dekat sini, okey, kemahiran dia mungkin untuk menghasilkan karangan.
Kumpulan satu, dia buat penduluan aja. Mungkin murid yang lemah. Kumpulan dua, cari isi satu. Kumpulan dua, tiga, cari isi tiga. Kumpulan empat, akan cari isi keempat. Dan kumpulan lima, mungkin kumpulan yang lemah juga. Mereka akan membuat rumusan dengan berpandukan nota-nota yang telah diberi oleh guru. Jadi dekat sini kan cikgu, cikgu nampak di sini, okay, suasana bilik darjah dan bagaimana ia berfungsi. Okay, dekat sini kita boleh katakan ia adalah pembezaan dari segi isi kandungan juga, dan juga ia juga adalah pembezaan dari segi persekitaran pelajaran dan juga proses. Okey, seterusnya cikgu, kita tengok dekat sini kandungan murid. Kumpulan satu soalan saja, kumpulan dua dia beri bahan soalan dan gambar. Ini ialah bahan sumber ya cikgu. Kumpulan tiga soalan dan pembedaran kata, kumpulan empat soalan gambar dan pembedaran kata, tapi soalan kumpulan lima dia akan membuat aktiviti penulisan. Jadi nampak tak, dia akan mendapat satu kemahiran yang sama, tapi mereka menggunakan mereka menjalani proses yang berbeza dan bahan ataupun sumber yang digunakan atau diberikan oleh murid kepada guru kepada murid adalah berbeza. Yang ini yang dimasukkan the blended of isi kandungan, proses dan juga produk dan juga what do you call it, persekitaran pembelajaran. Okay, seterusnya ada apa-apa pertanyaan? Cikgu, ada apa-apa pertanyaan? Ada apa-apa pertanyaan tak? Sendiri tak ada. Tak ada ya? Tak ada okay. Puan. Boleh faham eh? Faham. Okey. Seterusnya saya akan serahkan. Seterusnya saya akan serahkan kepada rakan saya Puan Salilawati binti Sidik. Okey, Puan Salilawati, boleh teruskan? You dah berhenti present kan Ziha? Boleh terus sebab apa, dia akan gunakan slide yang sama. Okey, so maksudnya gunakan slide you ke macam mana ni? Tak kisah, boleh je. Ataupun so, I stop presenting, you can use that boleh. Sebab nanti yang ke yang surprise tu, yang bonus, you akan masuk balik kan. Jadi ingat biar kita teruskan dia dengan okay. Alright, Puan Salilawati. Assalamualaikum dan salam sejahtera rakan-rakan guru. Saya masih menanti slide seterusnya ni. Puan Suriana, slide. Slide dah terpapar tadi. Dah tak ada sekarang ni lah. Belum ada slide lagi. Okay, baru lagi. Itu baru ada. Okay. Okay, Puan Salilawati. Okay, boleh. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Saya akan menyambung slide seterusnya selepas Cik Noziha. Iaitu perkara yang perlu diberi perhatian sebelum melaksanakan pengajaran terbeza. Pertama sekali kita kena lihatlah kesediaan murid kita, gaya pembelajaran, minat, kecerdasan pelbagai, kognitif dan persekitaran. Okey, kita sentuh sepintas lalu cikgu-cikgu. Imbas balik dan ada di antaranya yang Puan Ros Fatmawati dan Cik Nuziha nyatakan sebelum ini. Tapi kita imbas sedikit. Okay, kesediaan murid iaitu melibatkan pengetahuan murid, kefahaman dan kesediaan murid berkaitan isi pelajaran yang mereka belajar ataupun hasil pembelajaran. Dan gaya pembelajaran ni dia ada pelbagai jenis dan salah satunya VAK lah
eh, yang telah diterangkan oleh sahabat saya tadi, Cik Noziha, itu tentang visual, auditory dan kinesthetic sepintas lalu. Dan nanti saya akan terangkan satu persatu lah. Dan minat ini seperti biasalah, apa yang murid suka, yang murid minat, cara mereka berfikir, belajar, yang cara mereka melakukan sesuatu, dan itu semua berkait rapat dengan kecerdasan pelbagai juga dan juga latar belakang murid. Baik, seterusnya kecerdasan pelbagai, biasanya kalau kita lihat kecerdasan pelbagai ni, kita tidak lupalah 9 kecerdasan pelbagai. Nanti saya akan terangkan selepas ini. Kalau ikut kamus Dewan, kecerdasan bermaksud sebagai kesempurnaan murid berfikir, mengerti seperti kepandaian, kepintaran, kecerdikan, itu apa tu murid berfikir untuk menyesuaikan apa yang mereka baca itu dengan persekitaran mereka. Okey, kognitif pula berkaitan dengan keupayaan seseorang murid mengumpul maklumat dan menyelesaikan masalah. Setiap murid ni berbeza dari segi keupayaan berfikir, belajar, mengingat, menakul, menganalisis serta bakat juga berbeza. Murid mempunyai aras kognitif yang berbeza juga, dan mungkin murid memproses sesuatu rangsangan yang diterima itu dengan cara yang berlainan. So, kita sebagai guru kita kena mengenal pasti murid kita lah, kenal murid kita, kita kena tahu ciri-ciri murid kita. Dan persekitaran pula, seperti yang Cik Noziha nyatakan tadi, ada persekitaran fizikal, persekitaran emosi. Persekitaran emosi ni melibatkan hubungan lain, menghormati orang lain, seperti hubungan antara murid murid dan guru, rakan-rakan, keselamatan, pembelajaran sosial, dan dilakukan secara konsisten. Yang ini menjadi rutin dari segi sikap yang positif, peneguhan yang positif, penghargaan. Manakala persekitaran fizikal ini melibatkan ruang pamer, sudut pembelajaran, kedudukan murid, dan pergerakan murid dan sumber bahan rujukan murid. Okey, seterusnya. Next. Okey, pembezaan kumpulan dalam bilik darjah. Bagaimana guru membezakan pengajaran dan pembelajaran dalam bilik darjah? Kalau kita lihat di situ ada 4 kumpulan fleksibel. Okey, homogeneous, heterogeneous dan flexogeneous. Okey, saya sentuh sikit-sikit. Apa di kumpulan fleksibel? Iaitu kumpulannya kerap diubah-ubah. Ahli kumpulan boleh berubah-ubah. Nanti saya akan terangkanlah satu situasi aktiviti di dalam kelas. Okey, homogeneous ini kumpulan dibentuk mengikut aras keupayaan murid lah. Sama ada jantina, minat, keupayaan yang sama ke dan lain-lain. Manakala heterogeneous ini kumpulan dibentuk berdasarkan pelbagai aras keupayaan, jantina, minat, pilihan sendiri, tempat duduk yang berdekatan atau secara rawak. Manakala flexogenous, kedua-dua heterogeneous dan homogeneous dalam satu kumpulan. Mereka bertukar kumpulan sekurang-kurangnya sekali dalam proses PDPC. Saya beri contoh lah satu aktiviti dalam pembelajaran dalam mata pelajaran bahasa Malaysia. Cikgu melakukan satu aktiviti jigsaw. Okey, dalam pembacaan jigsaw mata pelajaran bahasa Melayu ni, grup murid, kita grupkan murid kepada homogeneous mengikut aras keupayaan murid yang sama, jantina, minat dan sebagainya. Kemudian kita berikan petikan pendek kepada murid yang lemah, petikan yang panjang kepada murid yang pandai. Di dalam kumpulan yang samalah tu. Kemudian perenggan satu ni untuk kumpulan satu, perenggan dua, kumpulan dua, perenggan yang panjang mungkin kita beri kepada kumpulan lima atau enam lah, itu kumpulan yang pandai. Kemudian murid ni akan membaca dan akan berbincang.
Kemudian cikgu akan meminta murid meletakkan nombor. Setiap murid diberi satu nombor lah. Mungkin ada 4 orang. So nombor 1, nombor 2, nombor 3 dan nombor 4 ni. Kumpulan lain pun akan berbuat perkara yang samalah. Jadi murid yang nombor 1 ni dia akan membentuk satu kumpulan. Contohnya kumpulan 1, kumpulan 2, kumpulan 3, semua murid yang berbagi nombor tersebut . Kalau nombor 4, murid 4 itu kumpulan 4 lah. Daripada kumpulan homogenous ini, murid boleh berubah menjadi kumpulan heterogenous. Heterogenous berdasarkan apa tu, aras keupayaan yang apa tu pilihan sendiri, tempat duduk berdekatan atau rawat. Okay, yang ini tadi kita buat pembacaan jigsaw. Daripada kumpulan homogenous tadi, murid akan berubah menjadi kumpulan heterogenous. Ini kita panggil kumpulan flexogenous. Dia boleh berubah atau bergerak-gerak, fleksibel lah, dia boleh berubah. Kadang-kadang kumpulan ini juga boleh dibentuk berdasarkan pilihan murid sendiri. Kita pelbagai caralah sebagai seorang guru untuk membentuk kumpulan. Minat pun, bila murid berdasarkan minat, kita pun boleh bentuk. Mungkin dalam kelas kita kata, okey, hari ni cikgu nak kumpulkan murid-murid berdasarkan minat kamu. Cikgu berilah minat apa, so pecahkan dalam kumpulan. So dalam situ akan berlaku pelbagai aras murid lah akan diletakkan di situ. Ikut mungkin kita boleh tanya murid, okay, hari ni kita nak buat kumpulan macam mana. So murid suka, kita menarik minat mereka untuk apa tu, minat belajar. Next. Next, Riana. Okey, ni yang saya sebut tadi gaya pembelajaran VAK diperkenalkan oleh Fernel Keller apa dia visual, gaya pembelajaran visual. Kalau kita lihat dalam kelas sebenarnya ada pelbagai jenis gaya pembelajaran murid kita Ini salah satu gaya pembelajaran cikgu Okey, kita lihat gaya pembelajaran visual. Okey, kalau kita lihat di sini, visual ni dia lebih suka melihat Contohnya kalau murid linguistik, murid yang kecenderungan bahasa, lebih mudah belajar melalui medium bertulis, sama ada membaca ataupun menulis. Manakala murid spatial lebih suka menggunakan carta, graf dan gambar. Dia nampak daripada gambar itu dia akan berfikir tentang gambar tersebut. Okey, jadi itu menarik minat dia. Minat auditory ni dia lebih suka bercakap dengan diri dia, lebih suka suasana yang tenang suka belajar sambil dengar lagu dengar radio, itu cara dia. Dan untuk kinestetik ni, kalau kita lihat dalam kelas, selalu kita akan jumpa dalam tahun dalam kelas tertentu ni ada murid yang tak duduk diam kita selalu akan kata, tak boleh duduk diam ke awak ni termasuklah anak-anak kita semua mempunyai gaya pembelajaran beza. So murid yang kinestetik ni dia lebih suka aktiviti hands on, aktiviti yang practical Kalau kinestetik ni kepayahan seseorang murid untuk memproses maklumat secara fizikal melalui pergerakan tangan, badan, ekspresi dan dia suka bergerak dan beraktiviti, bersukan, berkebun, bertukang. Kalau aktiviti RBT tu suka sangatlah murid ni. Berilah kepada mereka, mereka akan melakukan dengan bersungguh-sungguh berbanding murid yang mempunyai gaya pembelajaran visual, mungkin dia kurang berminat Jadi semua itu memainkan peranan dalam murid ini menguasai pembelajaran. Sebab itu dalam pembelajaran terbeza ini kita kena mengenal pasti pengetahuan tentang anak murid kita, latar belakang anak murid kita, profil pembelajaran, minat, semua kita kena tahu dari pemerhatian ke ataupun maklumat daripada guru kelas semua kita boleh dapatkan maklumat tersebut Okay, next. Pada tahap CJ, PhD untuk kluster
Inilah dia yang kita sebut tadi, teori kecerdasan pelbagai oleh Gardner mendasari dua prinsip asas, iaitu manusia mempunyai kecerdasan yang pelbagai dan semua orang dapat mengembangkan kesemua kecerdasan ini ke satu tahap yang kompeten. Inilah peranan kita sebagai guru di dalam kelas. Dan guru mempraktikkan pelbagai teknik lah pengajaran untuk menarik minat murid, untuk merangsang murid. Guru juga perlu lebih kreatif dalam mengembangkan kecerdasan dan potensi murid. Guru juga perlu mengaplikasikan mengaplikasikan pendekatan yang pelbagai. Ini menjadikan pengajaran guru lebih seronok untuk dilalui oleh guru dan diikuti oleh murid. Dan cikgu juga bila cikgu dah dapat kesan tentang kecerdasan pelbagai murid ini, cikgu boleh memberi tunjuk ajar tentang kekuatan dan kelemahan yang ada pada murid, dan cikgu boleh memberi kepercayaan kepada murid untuk melakukan tugas tersebut kerana cikgu telah mengenal pasti murid tersebut mempunyai kemahiran yang tertentu. Mana-mana murid yang tidak mempunyai kemahiran tertentu tersebut, cikgu yang tidak mempunyai kecerdasan pelbagai tersebut, cikgu akan membantu dan membimbing, memberi tunjuk ajar. Okey, kita akan pergi satu persatu berkenaan dengan kecerdasan pelbagai ni. Ada 9 kecerdasan pelbagai yang kita akan kongsikan bersama. Next. Okey, kecerdasan verbal linguistik, kebolehan menggunakan kata-kata secara berkesan dalam lisan dan penulisan, termasuklah mengingat maklumat, keyakinan orang lain serta bercakap dalam bahasa itu sendiri. Ini kita selalu lihatlah dalam kelas bahasa, bahasa Melayu, bahasa Inggeris. Kita akan dapat kesan murid-murid yang ada kecenderungan tersebut. Dan selalunya murid ini ialah yang akan menyertai pertandingan bercerita, syarahan, aktiviti lakonan. Dan untuk kecerdasan naturalist ini pula, kebolehan mengenali dan mengklasifikasikan tumbuh-tumbuhan, galian haiwan serta mengenali artifak budaya dari segi pakaian dan makanan. Kalau kita contohnya kita mengajar di sekolah-sekolah di pedalaman di pedalaman ataupun di sekolah orang-orang asli, kita akan dapat lihat bagaimana kecenderungan murid, minat murid terhadap flora dan fauna itu. Persekitaran itu sangat membantu mereka untuk belajar dan lebih faham apa yang mereka pelajari. Contohnya untuk tajuk jam, kita boleh menggunakan bahan-bahan di persekitaran murid seperti batu untuk menjadikan pengajaran tajuk jam itu lebih bermakna dan mencapai objektif. Dan boleh menggunakan apa sahaja yang ada di sekeliling mereka, itu melibatkan flora dan fauna. Okay. Kecerdasan logik matematik, kemolehan menggunakan nombor secara berkesan, bijak berhujah, memahami kelompok nombor asas, prinsip, sebab, akibat serta boleh menjangka, membuat keputusan yang tidak berat sebelah dan cekap menggunakan teknologi dalam menyelesaikan masalah. Ada satu kajian cikgu tentang kecerdasan logik matematik ini. Kajian tersebut telah dibuat kajian yang mengatakan kecerdasan matematik ini lebih kepada murid lelaki sebenarnya. Itulah yang saya apa tu baca tapi kita hanya sekadar membaca kajian tersebut lain kerana telah dibuat kajian tentang kecerdasan logik matematik ini. Dan biasanya kalau logik matematik ini dia kurang berminat subjek-subjek yang berkaitan dengan bahasa ni, tapi ada juga dalam kalangan murid dia mempunyai dua kecerdasan atau lebih, tetapi di manakah dominan kecerdasan tersebut kita akan dapat lihat. Ada juga saya melihat rakan-rakan saya yang sebenarnya orang bahasa tetapi kecenderungan matematiknya lebih dan dia sangat bagus dalam matematik. Dia tidak semestinya satu sahaja. Okay, next.
Next, please. Sudah terpapar tu. Okay, kecerdasan interpersonal. Okay, kebolehan memahami perasaan, motivasi serta hasrat orang lain. Nah, kemudian kecerdasan visual ruang, kebolehan mengesan dan menggambarkan bentuk ruang, warna, garisan dan mempersembahkan idea visual serta ruang secara grafik. Okay, biasanya kalau kecerdasan visual ruang ni orang yang minat mata pelajaran pendidikan seni visual. Okay, dan kecerdasan music, kebolehan mengesan irama dan lagu, mudah mengenal lagu, mengubah rentak serta tempo dalam melodi. Okay, ini kecerdasan music cikgu, murid-murid yang mempunyai kecerdasan music. Murid-murid yang punya kecerdasan muzik ini biasanya meminati muzik bila kita mengajar matematik ataupun subjek-subjek lain kita boleh menggabungkannya dengan muzik. Ada seorang sahabat saya lah, dia mengajar muzik menggunakan gitar, pengalaman lama sebagai seorang guru semasa mengajar matematik dan guru ini melihat ada peningkatan dalam pencapaian matematik murid di dalam kelasnya. Begitu juga dalam pengajian agama Islam juga ada melibatkan muzik, iaitu muzik yang berkaitan dengan Islam itu sendiri yang dibolehkan. Okay, next. Okay, kecerdasan kinestetik, kebolehan menggunakan badan untuk menyatakan idea, perasaan dan penyelesaian masalah, termasuk kemahiran fizikal seperti koordinasi, keanjalan, kepantasan dan keseimbangan. Ini melibatkan kinestetik, aktiviti hands-on. Kecerdasan intrapersonal, kebolehan memahami diri sendiri dari segi kekuatan, kelemahan, hasrat dan kehendak. Mempunyai kecerdasan menangani perasaan, mengawal marah dan kesedihan, mampu membuat refleksi kendiri yang tinggi. Ini kecerdasan intrapersonal ni baguslah tapi dia juga ada kekuatan dan kelemahan juga semuanya ada keseimbangan Okey, kecerdasan existential, kebolehan dalam membuat pemikiran dan mencetuskan idea-idea abstrak dalam pengurusan kehidupan manusia. Dia boleh memberikan idea. Orang-orang seperti ini pikirannya jauh so setiap manusia itu mempunyai kelebihan masing-masing yang kita boleh gunakan dan semuanya itu kalau sebagai guru kita perlu rangsang kecerdasan murid ini kerana dia akan memperkembangkan pemikiran kognitif murid pemikiran kognitif itu berkaitan dengan seseorang menghimpun maklumat dan menyelesaikan masalah kita beri peluang kepada murid kita. Okay, next. Okay, reka bentuk pengajaran terbeza. Okay, dia ada fasa satu analisis, fasa dua merancang pengajaran, fasa tiga mereka bentuk pembelajaran, fasa empat melaksanakan pengajaran, fasa lima pemantauan dan taksiran, dan fasa enam penilaian. Okay, next. Okay, ini dia huraian reka bentuk pengajaran terbeza. Okay, apa dia fasa satu? Mengutip data budaya persekitaran kediaman dan bilik darjah murid, mengenal pasti murid, gaya pembelajaran yang kita dah sebut tadi kesediaan, motivasi, minat dan juga kecerdasan. Kita juga melihat fasa 2 murid kita mengenal pasti aspek-aspek yang dipertimbangkan dalam pembentukan kumpulan. Untuk membentuk kumpulan kita juga kena lihat aspek mana dari segi apa tu kecerdasan, minat, jantina dan sebagainya. Langkah dan aktiviti pengajaran, menyediakan instrumen, jenis kumpulan, pendekatan dan aktiviti pembelajaran dan pentaksiran. Fasa 3 menetapkan kandungan proses produk atau persekitaran berdasarkan pola pembelajaran pengajaran terbeza. Ini Cik Noziha dah terangkan tadi dan mendokumentasikan rancangan pengajaran harian. Kita kena dokumentasikanlah dan mengikutlah
pengajaran apa mengikutlah yang perlu ditetapkan di situ ya, kandungan proses produk atau persekitaran kita boleh pilih lah ya. Salah satu kita boleh pilih yang fasa 4, langkah pengajaran dipatuhi dalam keadaan mudah lentur mengikut kesesuaian dan keadaan semasa di bilik darjah. Kemudian mengurus disiplin, mudah lentur dan keutamaan pengajaran. Fasa yang kelima, memantau secara berterusan pelibatan dan perkembangan pembelajaran. Kalau kita lihat di sini ada tiga jenis pentaksiran ya, iaitu pentaksiran untuk pembelajaran, pentaksiran sebagai pembelajaran, pentaksiran tentang pembelajaran. Kita di dalam kelas itu juga berlaku pentaksiran semasa kita membuat pembelajaran terbeza. Dan akhir sekali ialah fasa 6, mengutip, menganalisis data dan penilaian pengajaran untuk menambah baik pengajaran pada kitaran seterusnya. Okay, next. Okey, inilah dia ya modul pembelajaran terbeza yang kita telah sediakan yang telah disusun oleh SIC ya, dengan kerjasama Pejabat Pendidikan Daerah Pontian yang kita akan kongsikan kepada rakan-rakan guru. Dan di dalamnya mengandungi punya isi kandungan yang kita telah kongsikan bersama-sama tadi lah ya, sebahagian besarnya. Okay, next. Okey, kita lihat di sini ya, pedagogi cikgu kita ulang baliklah ya, yang dulu yang kita telah belajar ya. Apa itu pedagogi? Pedagogi ialah cara penyampaian sesuatu ilmu. Ayat yang paling mudahlah. Okey, pedagogi berpusatkan guru, cikgu. Guru ini sebagai penggerak ya, untuk kita mengajar ya, dan murid pula sebagai pelaksana. Guru sebagai penggerak ni, perpusatkan guru terutamanya bila melibatkan tajuk-tajuk baru ya, guru menunjuk ajar ya, ataupun membuat demonstrasi, tunjuk cara kepada murid-murid ya, di dalam sesuatu konsep ya, dibuat secara praktikal ya, dan murid-murid sebagai pelaksana ya, bila cikgu telah mengajar, murid-murid melaksanakan aktiviti tersebut untuk menguasai sesuatu kemahiran. Okey. Okey, dan pedagogi berpusatkan murid pula, guru sebagai pembimbing . Guru membimbing murid, guru menunjuk ajar tentang sesuatu tajuk pelajaran itu untuk supaya murid dapat menguasai isi pelajaran dan mencapai objektif pembelajaran. Murid mencipta sesuatu. Bila mereka menciptanya, aras yang tinggi sekali cikgu dalam taksonomi Bloom. Murid mencipta sesuatu ini sudah akhirnya dia menjurus ke arah kemahiran berfikir aras tinggi berdasarkan kepada keupayaan murid cikgu lah ya. Dan pedagogi berpusatkan pembelajaran, guru dalam PDPC pembelajaran dan pudah cara. Guru kalau ikut dalam SKPM G294 ini, guru sebagai pemudah cara dalam PDP yang berkesan untuk memperkembangkan potensi murid secara menyeluruh, holistik, dan pencapaian murid pula pada tahap optimum secara berterusan. Dan bila kita guru sebagai pemudah cara, kita pastilah kita melaksanakan PDP yang mengandungi pengajaran terbeza, iaitu terbeza daripada kandungan, proses, produk dan persekitaran. Next. Okey, pedagogi terbeza dijemukan melalui pengajaran terbeza yang berpusatkan pembelajaran. Pembelajaran menjadi lebih menyeronokkan apabila guru dan murid sama-sama terlibat dalam proses PDPC. Murid belajar mengikut minat kognitif. Sebab kognitif ni, murid ni sebenarnya dia berbeza kan, tak sama. Kemudian kesediaan murid, gaya pembelajaran berbeza dan kecerdasan pelbagai yang juga berbeza. Murid belajar menyesuaikan diri dengan keupayaan dan kemampuan diri untuk belajar melalui penguasaan 6C. Ingat lagi tak cikgu konsep 6C cikgu yang di dalam PAK 21 ya. Pembelajaran abad ke-21 cikgu kita imbas balik apa dia 6C itu ialah character, itu sasya, citizenship, kewarganegaraan, collaboration, kolaboratif, communication iaitu komunikasi, creativity dan critical thinking, pemikiran
kritis. Itu semua kita gabungkan bersama-sama cikgu ya, semasa kita mengajar murid ya. Dan pastinya dalam menguasai 6C itu, sebagai seorang guru kita perlulah membimbing murid ya, dengan supaya mereka ini dapat menunjukkan potensi yang lebih baik secara berterusan, kerana cikgu ini perlu memberi rangsangan kepada murid ya, untuk murid untuk lebih berjaya. Guru fleksibel dan mampu menyesuaikan pedagogi berdasarkan persekitaran. Cikgu kena kreatif ya cikgu ya. Sebagai guru kita kena kreatif. Lihat contohnya macam sekarang ni dalam kita tidak bersemuka dengan murid, pelbagai cara kita boleh laksanakan secara online, offline menggunakan bahan digital, bahan bukan digital. Dan saya rasa cikgu semua sudah mahir dengan pelbagai aplikasi secara online yang cikgu pelajari dan saya percaya cikgu-cikgu semakin menguasai kemahiran tersebut ya. Okay, pedagogi mutakhir dan terkini. Guru melaksanakan strategi PDP disokong oleh sumber dan alatan digital ni cikgu. Dan tidak bermaknalah alatan digital seperti Google Meet, Zoom, YouTube itu satu kemestian, tetapi jika ada dan capaian internet bagus dan murid-murid juga mempunyai kelebihan dan kemampuan, itu tidak menjadi masalah lah, okay? Kita lihatlah kesesuaiannya. Okey, hubung kait pembelajaran terbeza dengan penskoran SKPMG 2 standard 4. Okey, pembelajaran terbeza ini cikgu kita tidak boleh larilah daripada penskoran SKPMG 2 standard 4 iaitu guru sebagai pemudacara dalam pembelajaran dan pembelajaran. Okey, next. Saya sambung. Okay. Saya serahkan kepada Cik Noziha. Okay, Assalamualaikum. Kita berjumpa kembali ya rakan-rakan. Okay, sebelum saya mulakan dengan hubung kait standard 4 dengan pembelajaran terbeza dengan perskoran standard 4, yang ini sebenarnya bonus, tidak ada dalam kami punya modul pembelajaran terbeza, tapi saya akan bagi input pada cikgu. Tapi sebelum kita mula dengan hubung kait antara pembelajaran terbeza dengan persekolahan standard 4, kita kena lihat dulu reka bentuk pembelajaran terbeza seperti yang dinyatakan oleh Puan Salilawati tadi. Dia ada 6 fasa. Dia ada 6 fasa. Fasa pertama kita analisis, kita kena pasti apa keperluan murid kita, siapa murid kita, apa mereka minat, apa mereka suka, apa kecenderungan mereka dan sebagainya. Yang kedua kita merancang, apa kita nak buat berdasarkan daripada DSKP yang kita ada. Dan seterusnya kita mesti mereka bentuk, kita cari bahan, kita buat aktiviti. Okey, kita rancang aktiviti yang nak dilaksanakan bersesuaian dengan kemahiran daripada DSKP yang telah kita pilih tadi. Kemudian kita melaksanakan delivery part, maknanya pengajaran dan pembelajaran di bilik darjah. Seterusnya kita buat pentaksiran dan akhirnya kita buat penilaian, memberikan TP yang sepatutnya kepada murid-murid. Okey, dari sini daripada reka bentuk pembelajaran dan pengajaran terbeza tadi, kita akan tengok apakah hubung kait dia kepada kita punya standard 4. Jadi standard 4 ni secara automatik lah, kalau cikgu GPK 1 ataupun cikgu sekolah menengah JKMP ataupun pentadbir, mereka akan melihat di manakah dalam SKPMG tu pembelajaran terbeza boleh dilihat. Okey, yang pertama saya telah beri pin biru adalah pembelajaran dari segi isi kandungan. Pin merah adalah pembezaan dari segi proses. Pin hijau adalah pembezaan dari segi produk. Dan pin biru gelap ataupun dihampir kepada hitam itu adalah pembezaan dari segi persekitaran. Kita ingat bila kita kata persekitaran tadi, iaitu tentang kita punya persekitaran fizikal sekolah kita, mungkin perabot, mungkin keluasan bilik kita dan juga mungkin emosi hubungan kita dengan orang lain ataupun emosi murid tersebut semasa PDPC kita sedang berlangsung. Okey, kalau kita tengok yang pertama di bawah bahagian tahap tindakan. Okey, menyediakan RPH mengandungi objektif. Bila kita kata objektif, dia mesti pembezaan dari segi isi kandungan dan aktiviti pembelajaran yang bersesuaian.
dia mesti akan melibatkan pembezaan dari segi proses dan juga pembezaan dari segi hasil pembelajaran atau produk. Dan yang kedua, kaedah pentaksiran. Bila kita kata kaedah pentaksiran, kita kena lihat dia adalah pentaksiran ataupun pembezaan dari segi isi kandungan, proses produk dan mungkin juga di sini pembezaan dari segi persekitaran. Okay, dan kita tinggal lihat pada tahap kualiti. Pada tahap kualiti, kita akan lihat pelbagai aras keupayaan murid. Jadi di sini pelbagai aras keupayaan murid, sebenarnya keempat-empat pembezaan iaitu dari segi isi kandungan, proses, produk dan persekitaran ada di dalam tahap kualiti di sini. Dan bila... Hello? Oh, nasi tu banyak. Kak Pak Izzah tu kalau dia ambil berapa jenis tu? 10. Cikgu, Cikgu Nursida. Cikgu Nursida, mic terbuka. Okay, terima kasih. Alright. Untuk bila kita kata pembezaan dari segi ataupun pemberuntukan masa. Bila kita kata peruntukan masa ini adalah pembezaan dari segi proses, cikgu. Okay, iaitu aktiviti dan tugasan yang diberikan mengikut masa ataupun apa jenis aktiviti atau apa tugasan yang diberikan. Okay, seterusnya guru sebagai pengawal, tadi guru sebagai perancang ya cikgu, guru sebagai pengawal, di mana pembelajaran terbeza. Okay, yang pertama isi pelajaran. Bila kita kata isi pelajaran secara automatik pembezaan dari segi isi kandungan. Yang kedua ialah pengelolaan masa. Pengelolaan masa ialah pembezaan dari segi proses. Bila kita kata penyertaan aktif murid, pembezaan dari segi proses sebab ia melibatkan tugasan dan aktiviti, pembezaan dari segi produk ataupun hasil tugas, hasil pembelajaran. Maknanya kreativiti ataupun pilihan itu, the choice is given to the student in order for them to have their own creativity. Okay, untuk tahap kualiti. Bila tahap kualiti, objektif pembelajaran mesti isi kandungan. Okay, pelbagai aras upaya murid ia akan melibatkan keempat-empat iaitu isi kandungan, proses, produk dan juga persekitaran. Maknanya 4.1 ada, 4.2.1 pun ada pembelajaran terbeza. Okey, kita tengok pada 4.2.2 guru sebagai pengawal suasana pembelajaran. Menyusun atur. Bila kita kata menyusun atur kedudukan murid seperti yang telah dinyatakan oleh Puan Salilawati tadi, kita ada kumpulan heterogeneous, pelbagai aras, pelbagai jantina, pelbagai kecenderungan dalam satu kumpulan. Okey, kita juga ada homogeneous. Homogeneous maknanya sama. Mungkin kumpulan kita tu pada jantina yang sama ataupun latar belakang yang sama atau minat yang sama atau kecenderungan yang sama atau aras keupayaan yang sama. Okey, heterogeneous. Flexogenous adalah perubahan antara kumpulan homogeneous kepada heterogeneous ataupun heterogeneous kepada homogeneous. Itu kita panggil flexogenous. Jadi menyusun atur kedudukan murid cikgu adalah salah satu pembelajaran terbeza. Sama ada cikgu nak susun, nak ubah sebab fleksibel kedudukan murid ni fleksibel. Mungkin cikgu nak ubah ikut dia punya tahap keupayaan. Mungkin cikgu nak ubah ikut konektif dia, mungkin cikgu nak ubah ikut minat, mungkin cikgu nak grupkan murid mengikut jantina dan sebagainya. Salah satu menyusun atur adalah pembelajaran terbeza. Seterusnya, mewujudkan suasana pembelajaran yang menyeronokkan. Ini adalah juga salah satu proses pembelajaran terbeza sebab apa? Murid mempunyai minat yang berbeza. Murid mempunyai emosi yang berbeza dalam PDPC, murid mempunyai kecenderungan yang berbeza. Jadi aktiviti kita mesti bersesuaian dengan minat murid, kecenderungan murid, barulah kita punya PDPC itu menyeronokkan. Bila kita kata menyeronokkan, mesti terbit pada rakan-rakan di sekolah rendah adalah didik hibur. Bila kata kita refer kepada didik hibur cikgu, didik hibur bukan saja merujuk kepada bahan. Bila kita kata didik hibur, ia juga boleh merujuk kepada personaliti guru tersebut. Mungkin cikgu tu boleh buat lawak, mungkin cikgu tu mempunyai bakat menyanyi, mungkin cikgu itu mempunyai bakat
menyampaikan sesuatu isi tu dengan bagus, mungkin cikgu boleh mempunyai satu bakat yang boleh bermain gitar dan sebagainya. Jadi bila kita kata didik hibur merujuk kepada sumber dan juga didik hibur juga boleh merujuk kepada personality guru tersebut di dalam bilik darjah. Okay. Dan bila kita kata the next one is tahap quality, secara menyeluruh melibati semua murid, maknanya keempat-empat pembezaan iaitu isi kandungan, proses, produk dan juga persekitaran akan berlaku di dalam bilik darjah. Kerana apa? 4.2.2 ialah guru sebagai pengawal suasana pembelajaran. Okey, seterusnya 4.3, guru sebagai pembimbing. Di manakah pembelajaran terbeza ini berlaku? Kalau cikgu tengok pin merah 1, 2, 3, 4 sampai 5 itu tahap tindakan. Saya bagi pin merah, pin berwarna merah, maknanya di sini semua berkaitan dengan aktiviti dan tugasan. Jadi pembelajaran dari segi proses pembelajaran. Okey, sorry, pembezaan dari segi proses pembelajaran. Dan bila kata mengikut aras keupayaan murid, melibatkan semua murid, secara automatik dia akan melibatkan kepada keempat-empat proses pembezaan, pembezaan iaitu isi kandungan, proses, produk dan juga persekitaran. Okey, 4.1 ada, 4.2 ada, 4.3 ada, 4.4. Kalau kita tengok 4.4, yang pertama nombor 3 tu mengemukakan soalan yang menjurus ke arah pemikiran kritis dan kreatif. Ini adalah satu pembelajaran terbeza. Kenapa? Dan juga mengajukan soalan, mewujudkan suasana yang menjurus ke arah membuat keputusan dan menyelesaikan masalah. Bila kita mengemukakan soalan, maknanya arah soalan yang kita perlu lontarkan kepada murid mesti mengikut aras konektif mereka. Jadi di sini proses pembelajaran dari segi isi kandungan, pembelajaran pembezaan dari segi isi kandungan dan pembelajaran dari segi proses berlaku dalam 4.3 iaitu guru, 4.41 iaitu guru sebagai pendorong minda. Dan bila kita kata objektif pembelajaran, dia boleh merujuk kepada isi kandungan ataupun proses pembelajaran. Bila kata pelbagai aras keupayaan murid, dia akan merujuk kepada keempat-empat jenis atau elemen pembelajaran terbeza iaitu isi kandungan, proses, produk dan juga persekitaran. Jadi 4.4.2, number tu salah tu. Okey, guru mendorong emosi murid. Di manakah pembelajaran terbeza berlaku? Cikgu tengok pada tahap tindakan yang nombor 4. Prihatin terhadap keperluan murid. Bila kita kata keperluan murid, maknanya murid mempunyai keperluan yang terbeza. Mungkin ada murid yang perlu bantuan yang penuh daripada guru, tapi ada murid kita tunjuk saja dia dah boleh dapat. Atau murid kita tunjuk dan kita terang saja dia dah boleh dapat. Tapi ada murid kalau kita tak duduk sebelah dia sampai kesudah dia tak boleh siap latihan, sampai kesudah dia tak boleh faham. Jadi di sini maknanya guru kena prihatin terhadap keperluan murid. Ia adalah keempat-empat keterbezaan isi kandungan, proses, produk dan persekitaran itu berlaku. Okey, seterusnya secara meruruh meliputi terlepas pin lagi satu, iaitu isi kandungan, proses, produk dan juga persekitaran ini ada berlaku dalam 4.4.2 iaitu guru sebagai pendorong emosi. Okey, 4.5 ini paling penting ni cikgu, sebab apa? Ini akan melibatkan pentaksiran. Okey, guru sebagai penilai. Okey, di manakah kita nampak pembelajaran terbeza ini berlaku? Kita lihat pada 4.1.1.2 dan 3. Guru menggunakan pelbagai kaedah pentaksiran. Jadi maknanya di sini isi kandungan dan proses dan juga produk boleh berlaku dalam pelbagai kaedah pentaksiran. Dan kita nilai mungkin daripada produk ataupun hasil pembelajaran murid. Menjalankan aktiviti pengayaan dan pemulihan dalam PDPC, di sini juga kita kata
pembelajaran dari segi isi kandungan dan juga proses boleh berlaku. Contohnya, bila murid tu dah habis awal, kita bagi dia mereka aktiviti pengukuhan ataupun aktiviti pengayaan. Okey, jadi di situ pembelajaran ataupun pembelajaran terbeza boleh berlaku. Mempunyai latihan atau tugasan yang berkaitan pelajaran mesti bersesuaian dengan isi kandungan atau berapa jumlah bahan yang kita nak berikan. Okey, ataupun jenis latihan yang kita nak berikan dan juga apakah aktiviti ataupun tugasan yang kita nak berikan kepada murid. Okey, kita lihat pada objektif pembelajaran, itu adalah hasil kandungan. Menyeluruh dari segi kecukupan, kecakupan dan meliputi semua murid. Maknanya keempat-empat keterbezaan isi kandungan, proses, produk dan juga persekitaran akan berlaku di sini. Okey. Guru murid sebagai pembelajar aktif. Okey, kalau terpapar di skrin yang ada di depan rakan-rakan, kita lihat di sini dia tak sama dengan yang 4.5, 4.4. Okey, tetapi di sini dia dari segi melintang. Ini adalah SKPM G2 yang baru. Okey, SKPM G2 yang baru. Yang berubah cikgu, yang berubah adalah pada tahap perskoran dia saja. Okey, untuk dapat 4, 50 hingga 100% murid. Maknanya kalau kita mengemukakan soalan, hampir 50% daripada murid kita, kalau murid kita 20 orang dalam kelas, 50% dapat menjawab soalan yang kita lontarkan. Maknanya kita boleh mendapat 4 perskoran bagi tahap tindakan yang pertama, itu mengemukakan isi soalan mengemukakan soalan berdasarkan isi pelajaran. Maknanya murid boleh bertanya soalan. Dia angkat tangan semada dia bertanya kepada kita semasa PDP kita sedang berlangsung ataupun semasa kita menyoal dan mereka menjawab ataupun semasa kita round the class dia tanya soalan. So pencerap kena tengok sama ada tak berlaku proses murid yang bukan guru bertanya soalan murid bertanya soalan kepada guru. Apa jenis soalan saja, maknanya melibatkan 50 hingga 100% kalau 20 orang 20-20 bertanya ataupun sekurang-kurangnya 10 orang bertanya barulah dia dapat skor 4. Di sini keterbezaannya ialah proses isi kandungan, proses produk dan juga persekitaran akan berlaku. Cikgu tengok semua ada dalam murid sebagai pembelajar aktif. Ada pada ketiga-tiga tindakan dan ada pada semua scoring, okay, yang kita tengok pada penskoran yang ada. Yang kedua, murid boleh mengaitkan isi pelajaran dengan kehidupan murid ataupun isu lokal ataupun global. Maknanya bila kita bercerita, dia kata, oh dekat rumah saya cikgu ada orang yang kena COVID cikgu. Maknanya dia boleh kaitkan dengan kehidupan seharian dia. Dan ada pun cakap, oh rumah saya pun ada cikgu. Ramai, maknanya satu kelas tu ataupun setengah daripada kelas tu boleh menceritakan atau mengaitkan isi pelajaran dengan apa yang berlaku sekarang ataupun oh cikgu dekat Amerika saya dah baca dekat internet bla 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 bla. Maknanya secara automatik guru tersebut boleh mendapat skor 4. Di sini adalah peranan murid. Sebab dalam SKPM G2 standard 4, 5 adalah peranan murid dan 5 adalah peranan guru, 1 saja peranan murid. Dan tindakan yang ketiga, membuat keputusan menyelesaikan masalah berkaitan dengan aktiviti pelajaran. Maknanya ada tak murid tersebut membuat aktiviti yang dilaksanakan ataupun yang telah diberikan oleh murid. Maknanya kalau latihan itu diberi, semua akan duduk membuat dan cuba kalau diberi guru kumpulan berbincang, semua akan terlibat. Tak adalah yang hanya barisan depan aja yang buat, yang belakang semua tidur. Jadi dekat sini kalau kita nampak ada berlaku pelibatan murid 50 hingga 100, maknanya ke tempat-tempat tu, bagi ketiga-tiga tahap pendidikan, murid boleh guru boleh mendapat skor 4. Maknanya berlakunya keterbezaan dari segi isi kandungan, proses, produk dan juga persekitaran. Itu saja bonus kita pada hari ini. Kaitan pembelajaran terbeza dalam SKPM G2 standard 4, pembelajaran dan pemudahcaraan. Okey, saya ada apa-apa pertanyaan? Ada apa-apa pertanyaan?
Ada apa-apa tanya tak, cikgu? Tak ada, cikgu. Okey. Tak ada, cikgu. Oh, tak ada. Okey, tak ada. Jadi sebelum saya serahkan kepada pengacara majlis, Puan Suriana. Puan Suriana dah bersedia? Okey, alright. Saya nak ulas balik. Tadi kita ada air kopi. Dan kalau kita tengok pada air kopi, tadi ada yang kata bentuk cawan yang berbeza. Murid kita dalam kelas saiznya berbeza, rupanya berbeza, warna kulitnya berbeza. Okey, baju yang dipakainya pun berbeza, kita tengok daripada tangkai pada cawan tu. Dan juga dia punya penderimaan, the absorbent, apa yang kita sampaikan itu berbeza. Mungkin kapasiti otaknya besar, ada kapasiti otaknya sempit, ada kapasiti otaknya sederhana. Jadi apa yang kita nak, saya nak tegaskan di sini ialah kita manusia yang sama, mungkin rambut hitam, mungkin ada dye warna brown, ada warna mulberry, whatever it is. Tapi kita semua berbeza. Murid kita mempunyai keperluan yang berbeza. Jadi the way kita approach ataupun kita laksanakan pendekatan pengajaran dan pembelajaran dalam bilik jajah perlulah berbeza untuk memenuhi keterbezaan murid kita di dalam bilik jajah. Saya rasa itu saja untuk hari ini. Seserahkan pada Puan Suriana. Terima kasih Cik Nuziha. Alhamdulillah selesai sudah sesi PLC kita pada hari ini. Semoga segala perbezaan dan perkongsian idea tadi dapat kita kongsikan bersama-sama pada rakan-rakan guru kita, terutamanya kepada KP yang telah menghadiri PLC kita pada petang ini. Kiranya dapat berkongsi pada rakan-rakan yang lain di sekolah masing-masing. Dengan kata-kata ini, maka selesailah sudah sesi bimbingan PLC di bawah inisiatif program Glitter Sektor Pembelajaran PPD Pontian. Saya bagi pihak majlis ingin mengucapkan terima kasih di atas kerjasama kehadiran semua ke sesi hari ini. Semoga sesi hari ini memberi manfaat pada guru-guru sekalian dan telah dikongsikan link kehadiran serta maklum balas program di ruangan chat. Okay? Dan dipohon semua yang hadir untuk mengisi sebelum meninggalkan ruang GM ini. Okay? Jadi ada pautan kehadiran bersama-sama dengan maklum balas di situ ya. Cikgu-cikgu dan juga rakan-rakan yang hadir pada hari ini, sila isikan. Baik, jadi akhir kata saya mohon maaf jika terdapat sebarang kesilapan sepanjang mengendalikan majlis ini. Yang baik itu datangnya dari Allah, yang buruk itu datangnya dari diri saya sendiri. Saya Cikgu, sudahi majlis dengan Cikgu Narzima. Ya? Cikgu Narzima angkat tangan tu, tertekan. Ya, Cikgu Narzima, ada apa-apa yang kami boleh bantu? Ya, tertekan Cikgu. Ambil gambar. Sebelum kita sudahi majlis pada hari ini dan sebelum majlis bersurai, saya mohon supaya Ziha dapat endkan presentation dan kemudian kita semua dapat sama-sama mengambil gambar untuk dokumentasi. Sila buka kamera cikgu ya. Betulkan tudung, comel-comel, saya tak ada kamera, laptop 2014. Buka kamera ya cikgu semua. Okey, buka kamera kalau dah bersedia. Cikgu Rafi tak ada PC, tak ada kamera, tak ada speaker, okey. Saya ada speaker, tak ada kamera. Oh cantik Cikgu Nushida. Comel-comel. Comel-comel.
Ramai kita pada hari ni eh. Tadi saya tengok 140 lebih eh. 100 lebih. Hmm. Baik, bersedia eh. Saya akan ambil gambar. Okey, senyum. Senyum comel-comel. Macam saya tak nampak lah senyum. Sebab berada di jabat, kena pakai mask. Okey. Baik. Baik, ambil gambar pun sudah, isi kehadiran jangan lupa cikgu eh, sebab itu akan membantu dalam apa tu mata kredit cikgu-cikgu. Baik, terima kasih banyak sekali lagi atas kerjasama cikgu dan juga atas kehadiran cikgu pada petang ini. Saya sudahi majlis dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan dengan ini majlis bersurai. Jangan lupa isi kehadiran ya cikgu ya. Baik, terima kasih. Jumpa lagi. Bye-bye. Terima kasih.